Alright, kita, so kita ya, ambil kita uh, 100, 100, 559 eh. Kita ambil hmm. 559. Kita ambil 559. 559. Ya, uh, si, uh, lagi satu minit, uh to on air, uh 2 minit to on eh 959. Hmm. Oh. Nanti dah dengar cue saya eh. Saya saya cue lah. Saya jadi FM hari ni. Okay. Two in one. <laughs> Penceramah dah ni kan. Saya akan uh, saya okay. Okay. 60 second. Okey, dah boleh masuk. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam enam Ramadan kepada semua peserta khusus penyediaan bahan multimedia anjuran bahagian Profesionalisme Guru tahun 2020. Yang berbahagia Dato' Hajah Maimunah binti Haji Suhaibul, pengarah bahagian profesionalisme guru KPM yang berusaha doktor-doktor timbalan pengarah BPG, doktor-doktor tuan-tuan, puan-puan, ketua-ketua penolong pengarah BPG dan pegawai serta AKP dari BPG, bahagian-bahagian di KPM, JPN dan juga Rakan-rakan uh, di sekolah, serta guru-guru yang saya hormati sekalian Alhamdulillah bersyukur kita kehadrat ilahi dengan limpah dan iradatnya Kita dapat bersama-sama dalam kursus pada hari ini Dan kursus hari ini agak istimewa sebenarnya Kerana kebiasaannya jika disebut tentang kursus atau latihan Dalam perkhidmatan kita semua akan berkumpul di satu tempat yang sama Untuk berkongsi ilmu Tapi pada hari ini kita berkursus secara maya dari rumah atau tempat yang berlainan antara satu sama lain. Aa, untuk makluman semua peserta khusus sebenarnya, khusus kita pada kali ini akan dilaksanakan dalam tiga siri dengan tajuk yang berbeza. Siri pertama pada hari ini dengan tajuk dari skrin, dari skrin, dari skrip ke skrin. Skrip dan skrin tu hampir-hampir. Dan siri kedua pada hari esok pada 30 April bermula jam 10 pagi dengan tajuk Green Screen Pengalaman Cikgu Tube dan siri ketiga pada 6 Mei 2020 pada waktu yang sama 10 pagi dengan tajuk Music, Grafik dan juga Gadget Dan uh, sekiranya peserta khusus dapat melengkapkan ketiga-tiga siri ini Maka akan melayakkan untuk semua peserta mendapat 6 jam khusus yang bersamaan dengan satu hari Dan akan dicatatkan dalam SPL KPM Selain itu, bagi pegawai perkhidmatan pendidikan, cikgu-cikgu juga layak untuk mendapat mata kredit menerusi MyPBB. Baiklah, semua peserta khusus yang boleh mendaftar menerusi SPL KPM melalui QR code atau link pendaftaran yang telah dikongsikan menerusi promo-promo kami di Facebook, WhatsApp dan juga Telegram serta yang lain-lain dan Bermula jam 9 pagi tadi sehingga 1 tengah hari ini yang tu terus dimasukkan ke SPLKPM dan kalau kita tengok live chat kita sekarang yang sedang menonton kita ada kira-kira 14000 lebih dan uh, sekiranya tuan-tuan dan puan-puan tidak berkesempatan untuk membuat pendaftaran latihan menerusi QR code atau link yang disebutkan tadi tuan-tuan dan puan-puan boleh mengikuti secara webinar dan SULDP boleh membuat pengesahan di SPL KPM, jadi tak ada masalah sama ada terus menonton sekarang ataupun selepas ini kerana dua-duanya akan direkodkan. Satu perkara lagi yang ingin saya nyatakan, sekiranya para peserta khusus mempunyai sebarang persoalan, bolehlah untuk terus bertanya kepada penceramah kita dengan mengajukan soalan tersebut pada ruangan komen uh, di paparan skrin anda ataupun di live chat tersebut. Dan uh, sebenarnya kita pada pagi ini akan berlintas langsung dari negeri di bawah bayu jauh tu ya bagi uh, memulakan kursus kita pada pagi ini apa kata kita bersama-sama dengan Datuk Hajah Maimunah binti Haji Suhaibul pengarah BPG yang kini berada di Sabah untuk memberikan sepatah dua kata dipersilakan Datuk <tuh> Bismillahirrahmanirrahim uh, terima kasih uh, Puan Aida binti Muhammad Anif selaku moderator kita pada kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya ucapkan kepada barisan pengurusan tertinggi Kementerian Pendidikan Malaysia, kepada yang berbahagia Tuan Haji Safrudin bin Haji Ali Husin, pengarah bahagian sumber teknologi pendidikan Kementerian Pendidikan Malaysia. Begitu juga kepada pengarah-pengarah bahagian dan pengarah-pengarah pendidikan negeri, jabatan uh, pendidikan negeri negeri di seluruh Malaysia, pegawai-pegawai dan anggota kumpulan pelaksana uh, di bahagian JPN, PPD dan institusi pendidikan, beserta dengan uh, pengetua guru besar serta guru-guru di seluruh negara yang mengikuti program kita hari ini. Alhamdulillah kita bersyukur pada hari ini kita dapat bersama-sama menghadiri uh, kursus secara online uh, yang telah diusahakan oleh bahagian profesionalisme guru. Terima kasih uh, kepada semua penonton kerana dapat meluangkan masa bersama-sama pada hari ini untuk kursus pembenahan bahan multimedia secara dalam talian. Ya, bagi memastikan latihan melalui aktiviti pembangunan profesionalisme berterusan sebagai warga Kementerian Pendidikan Malaysia dapat kita teruskan walaupun kita berada dalam uh, perintah kawalan pergerakan. Alhamdulillah, uh, sesuai dengan misi bahagian uh, profesionalisme guru, iaitu memperkasa pembangunan profesionalisme pegawai perkhidmatan pendidikan secara terancang dan berterusan bagi kelasterian kualiti guru-guru kita. Begitu juga bahagian profesionalisme guru juga menentukan dasar dan standard program latihan serta merancang dan menyelaras latihan pembangunan profesionalisme bagi seluruh pegawai perkhidmatan pendidikan di seluruh negara. Uh, sejak uh, PKP ini berkuat kuasa pada 18 Mac yang lalu pelaksanaan pembangunan profesionalisme uh, berterusan tidak lagi sesuai menggunakan kaedah bersemuka seiring dengan pelaksanaan arahan penugasan ataupun bertugas dari rumah aktiviti PBB pegawai Perkhidmatan pendidikan yang lebih relevan adalah menggunakan kaedah latihan secara dalam talian dan aktiviti pembangunan profesionalisme berterusan yang lain ya iaitu seperti membaca buku, seterusnya mengulas buku, penulisan, pengkaryaan serta penyelidikan yang melibatkan penulisan dan juga rujukan dalam talian. Jadi peningkatan kompetensi guru ya iaitu dari aspek pengetahuan, kemahiran dan juga sikap dalam bidang fungsional dan generik masih boleh kita laksanakan ya melalui modul-modul latihan yang menggunakan pelbagai platform ya dalam talian seperti webinar, Eduweb TV, Hotel, eGuru dan juga Google Classroom. Ya. Khusus pembinaan bahan multimedia Secara dalam talian hari ini adalah salah satu usaha bahagian profesionalisme guru bagi memastikan guru dapat mengikuti aktiviti pembangunan profesionalisme berterusan secara dalam talian menggunakan pelantar YouTube Live. Ya? Aktiviti PBB secara dalam talian yang diikuti oleh guru-guru pada hari ini boleh direkodkan dalam sistem SPL KPM ya bagi memperolehi jam at kursus serta mata kredit. Ya, sidang hadirin yang saya hormati sekalian, bahagian pendidikan guru sentiasa menyokong ya mana-mana pihak termasuk guru-guru yang sentiasa berusaha untuk membuat perkongsian ilmiah melalui pelbagai platform dalam talian. Ramai guru Mempunyai kemahiran dan kepakaran ICT dalam menyediakan bahan-bahan ilmiah untuk perkongsian secara maya. Jadi bahagian profesionalisme guru mengalu-alukan, ya, guru-guru untuk memberikan perkongsian, ya, sama ada dalam bentuk uh, PDP, dalam bentuk uh, pentaksiran dan juga dalam bentuk apa saja perkongsian ilmu? Jadi uh, kursus kita hari ini sebagai permulaannya adalah bagaimana guru boleh uh, membuat ya membuat satu mungkin rakaman yang tajuknya lebih khususnya daripada tulisan skrip ke layar skrin sebab layar skrin ini yang dapat diakses oleh rakan-rakan uh, kita ataupun pegawai-pegawai uh, kita di tempat lain. Jadi usaha kreatif guru-guru dan pihak-pihak yang berkaitan ini dapat membantu ya guru dan pegawai perkhidmatan yang lain dalam memastikan aktiviti pembangunan profesionalisme berterusan dapat kita teruskan walaupun kita berada dalam situasi PKP pada masa kini. sidang hadirin yang saya hormati sekalian, Bahagia profesionalisme berharap ya, pasal guru berharap guru-guru dapat meneruskan latihan pembangunan profesionalisma walaupun dalam waktu PKP melalui pelbagai platform dan juga pelantar digital ni secara dalam talian ya guru-guru uh, juga hendaklah memastikan ya kualiti dan juga hendaklah mematuhi mematuhi kod etika keguruan dalam menghasilkan bahan untuk perkongsian melalui platform dalam talian jadi profesionalisme dan juga etika guru itu kita perlu jaga ya bersama-sama untuk kita menghasilkan bahan-bahan yang sesuai dalam uh, talian ini. Uh, seterusnya uh, BPG juga berharap uh, kita dapat memastikan ya latihan uh, lima hari setahun dapat kita laksanakan dengan mengikuti pelbagai siri latihan secara dalam talian dan juga aktiviti bibi yang lain bagi mencapai uh, 42 mata kredit. Uh, jadi guru-guru uh, boleh mengikuti kursus ini uh, dengan dayanya seperti yang disebut oleh puan Aida tadi untuk 3 tiga, tiga hari berturut-turut hari ini, besok uh, dan uh, seterusnya pada 6 Mei nanti. Ya, sebelum saya mengakhiri ucapan pada hari ini, saya ingin menyampaikan setinggi-tinggi penghargaan kepada Encik Muhammad Azimi bin Muhammad daripada BSTP dan juga guru-guru yang terlibat ya dalam uh, menghasilkan khususnya Cikgu Cigo L ya daripada uh, Terengganu yang uh, menjadi pada hari ini yang menjayakan perkongsian kita pada hari ini uh, di atas perkongsian ilmu dan kemahiran ya bagi kursus penyediaan bahan multimedia secara dalam talian Terima kasih juga saya ucapkan kepada tim Cigu Tiu yang begitu aktif sekali atas perkongsian dalam kursus ini. Ya, mudah-mudahan dengan cara ini kita dapat mempertingkatkan lagi kompetensi dan juga profesionalisme kita sebagai seorang guru. Jadi, akhirnya saya ingin ucapkan selamat berkursus kepada semua guru, semua pegawai dan juga semua AKP yang sedang menonton uh, YouTube kali ini. Sekian wabillahi taufik wal daya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ya terima saya serahkan kasi, kepada Dato. anda hmm. Hmm. Ya. Terima kasih datuk atas ucapan itu tadi. Nampaknya uh, jarak bukan halangan walaupun kita berjauhan seorang hmm. di Sabah, seorang di uh, saya rasa ada uh, rakan lain ada di seluruh Malaysia, saya tengok ni hmm. sudah 22,000 yang sama-sama dengan kita pada pagi ini jarak bukan halangan dan inilah yang dikatakan new norm oleh PM kita jadi mungkin lepas ni akan ada banyak-banyak kursus yang akan dilaksanakan secara uh, kaedah yang kita laksanakan pada pagi ini Baiklah, uh, kita sering mendengar uh, orang berkata saya tak ada seni lah, macam mana saya nak berkarya dan adakah benar kalau kita tak ada seni, kita tak boleh ber, uh, berkarya? Adakah kita tak ada seni ataupun kita tak ada ilmu sebenarnya? Itu yang ingin diketengahkan oleh uh, BPJ untuk memberi ilmu kepada guru-guru uh, dan juga rakan-rakan di Kementerian Pendidikan untuk tambah ilmu dan kita menghasilkan sesuatu-satu yang uh, menarik selepas ini. Mungkin selepas ini ada ramai penerbit, uh, penerbit ataupun pengarah-pengarah yang berbakat daripada Kementerian Pendidikan Malaysia ya. Baiklah. Pada pagi ini hari ini BPJ akan menjemput seorang yang berpengalaman dan sangat luas pengalamannya dalam bidang penerbitan serta dalam penyediaan skrip. Sebelum ni kita mula eh, sebelum kita mulakan kursus izinkan saya untuk memperkenalkan penceramah kita pada hari ini. Encik Muhammad Azmi bin Muhammad merupakan ketua penolong pengarah di Bahagian Sumber dan Teknologi Pendidikan Kementerian Pendidikan Malaysia. Beliau berasal dari Kelate. Okay, daripada Kelantan dan mendapat pendidikan di USM serta di UKM. Beliau pernah mengikuti kursus di BBC London dalam single camera production serta kursus editing educational video di DWTV Berlin, Jerman. Bukan calang-calang ni ya. Kita jemput memang orang yang hebat. Dan dalam bidang penerbitan pula, beliau pernah menjadi penulis skrip Salam Timur Tengah musim pertama di RTM. Uh, penulis skrip penerbit dan juga pengarah video guru pendalaman selama 8 tahun wakil Malaysia dalam pertandingan video Japan Prizes di Tokyo Jepun dan tidak lupa menjadi pengarah drama pendek bersara awal atau pada masanya dan pencen andai aku pergi dulu serta penerbit bagi siri-siri webinar tahun 2019 terbitan KPM selain itu beliau juga pernah berlakon Haa pelakon kita jemput hari ini dalam drama Julia dan beberapa buah drama serta pelakon rancangan kanak-kanak Didi dan Lala 30 siri siaran RTM pada tahun 2000 dengan memegang watak sebagai Cikgu Mat. Baiklah, untuk tidak melengahkan masa saya silakan Cikgu Azmi yang akan dibantu oleh Cikgu L, Cikgu Tube kita eh untuk berkongsi pengalaman, berkongsi ilmu dan juga Uh, tajuk yang sangat uh, dekat dengan beliau dari skrip ke skrin kalau tak buat skrip macam mana gambar nak keluar di skrin ya Cik Mi Baiklah Cik Mi silakan okay. saya tak nak dengarkan masa, silakan Cikgu Azmi Okay baik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Datuk. Uh, terima kasih uh, kerana menyampaikan ucapan hari ini uh, menarik <laughs> Dan juga uh, selamat pagi dan uh, Assalamualaikum kepada rakan-rakan kita, rakan-rakan guru yang uh, kalau tidak uh, silap saya tadi sudah ada 22,000 ya uh, di talian sekarang. Uh, terima kasih ya. Baik, uh, apa yang saya akan utarakan hari ini ialah dari skrip ke skrin. Apa maksudnya dari skrip ke skrin ini? Ya? Jadi sebelum kita pergi ke skrip dan skrin ini izinkan saya lah untuk uh, cerita sikit latar belakang uh, COVID-19 ini uh, dan apakah impaknya kepada uh, sistem pendidikan negara salah satunya lah eh, banyak uh, impaknya yang kita tengok sekarang ini iaitu uh, apabila uh, sekolah ditutup dan sebagainya dan kita mula menjedari bahawa salah satu medium untuk kita sampaikan kepada pengajaran kepada guru-guru kita Ialah melalui uh, talian internet ataupun siaran televisyen Jadi uh, Alhamdulillah uh, BSTP telah diberi tanggungjawab oleh Kementerian Pendidikan dan Untuk menghasilkan video-video uh, uh, untuk kita siarkan di, uh, di saluran OK pada waktu ini untuk maklumat rakan-rakan Uh, kita telah bersiaran eh, 2 jam sehari uh, di TV OK nah uh, iaitu pukul 9 hingga pukul 10 pagi dan juga pukul 1 hingga 2 petang eh bagi guru-guru yang belum lah. Jadi berdasarkan pada itu ya eh, timbul satu uh, satu uh, perbincangan uh, apakah uh, uh, video uh, kepentingannya TV pendidikan sekarang ini. Jadi kita nampak bahawa TV pendidikan ni masih relevan dalam keadaan seperti ini dan uh, timbul siapa yang akan menghasilkan video-video pendidikan ini. Jadi uh, sebenarnya gerakan uh, uh, bahagian uh, sumber dan teknologi pendidikan ini dah bermula daripada tahun lepas apabila uh, pengarah uh, BSTP sendiri uh, Cikgu Syaifuddin Ali Husin yang uh, begitu proaktif ya dalam mencari bakat guru-guru sehingga Uh, kita terbentuknya kumpulan uh, cikgu tube untuk menghasilkan video-video pendidikan. Tapi kita sedar bahawa selain daripada itu ramai lagi rakan-rakan uh, guru kita di sana yang berbakat yang mempunyai idea yang kreatif untuk uh, menghasilkan video-video pendidikan. Barangkali uh, ada yang berminat tapi tidak ada ilmu. Ada yang kreatif, ada yang uh, buat rancangan tapi tidak uh, menepati kandungan uh, uh, mata pelajaran kita. Jadi sebab itulah hari ini saya akan cuba bercakap mengenai uh, dari skrip ke skrip dalam konteks video pendidikan. Eh, dalam video pendidikan. Okey. Baik, apabila kita bercakap uh, untuk menghasilkan video, uh, jadi apakah yang selalu tergambar dalam uh, fikiran kita? Okey. Jadi uh, sebenarnya kita ada lebih kurang dalam uh, 36 langkah kalau di di BSTP ini, kita ada 36 langkah uh, untuk kita menghasilkan video lah, eh tapi secara umumnya secara umumnya bila uh, kita minta seorang guru ataupun seorang penerbitlah eh kalau penerbit untuk menghasilkan video so, uh, ada 10 perkara yang mesti uh, ada 12 perkara ya yeah, ada 12 perkara yang mesti tergambar dalam uh, seorang penerbit Penerbit ini cikgu lah ya, eh, saya masukkan bila saya sebut penerbit ini, saya macam cikgu. Kalau cikgu nak buat video, bila kita nak buat video, apa yang tergambar dalam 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 fikiran kita? Jadi saya dapat secara umumnya, saya dapat bagi 12 perkara mesti sentiasa kita fikirkan. Yang pertama, ialah penerbit. Okey, penerbit ataupun pengarah. Kalau kita sebagai cikgu, kalau dalam kes cikgu Tiup ya, uh, dalam kes Cikgu Tiup, Uh, cikgu lah juga apa itu pengarah dan cikgu juga adalah penerbit. Okey. Jadi uh, yang keduanya yang kita nak kena kena pasti ialah uh, konsep rancangan ya, yeah? konsep rancangan. Uh, yang kedua ialah skrip. Ini ada dua belah perkara. Skrip, uh, bajet, uh, set dan prop, wardrobe, ya, yeah? artis, uh, kru yang kompeten. Yang ke-10 uh, apa ni peralatan penggambaran yang ke-11 ialah editor yang kreatif uh, eh editor yang kreatif bagaimana kita nak edit rancangan kita dan akhir sekali muzik ha, ini inilah elemen-elemen kalau seorang cikgu diminta kalau kita nak menghasilkan satu video 12 elemen ini mesti bermain di dalam fikiran kita ya eh? iaitu uh, yang saya sebutkan tadi ya eh, iaitu penerbit Benda-benda tu kitalah. Okey. Ah uh, konsep rancangan yang kita nak buat macam mana ya? Skrip kita dah ada ke belum? Uh, saya akan jelaskan apa itu maksud skrip. Lepas itu bajet. Uh, berapa bajet yang kita ada? Uh, ini dalam konteks kita ya. Uh, set prop, Bedrock uh, uh, backdrop. Lepas itu uh, elemen grafik, artis, uh, peralatan penggambaran, edit, uh, editor, siapa nak edit ni? Dan juga muzik. Baik. Dari 10 perkara itu kita gabungkan, eh, kalau kita gabungkan, eh, kalau tuan-tuan dapat uh, lihat di skrin itu, penggambaran ini uh, untuk menghasilkan video ini dia ada tiga peringkat. Tadi 12 item tu mesti kita fikirkan. Lepas tu daripada 12 item itu pula tadi, kita kena bahagikan kepada tiga peringkat. Iaitu praproduksi, penggambaran Uh, post produksi. Uh, okey, secara bertahapnya ya. Kalau seorang kalau kita nak menghasilkan satu video yang uh, kalau tuan-tuan tengok di screen itu ya, kita ada 70% perancangan di pra-produksi. Penggambaran tu 20% saja. Manakala post produksi tu 10% ya. Baik, mari kita lihat uh, slide seterusnya iaitu Uh, apa tu kita tengok dia di di, di okey itu tadi Peratus-peratus uh, tadi ah uh, inilah langkah yang pertama katalah cikgu diminta membuat satu video okey langkah pertama kita kena gambar rancangan apa uh, itu yang pertama rancangan apa kita nak buat rancangan sains ke rancangan uh, bahasa Melayu ke uh, rancangan uh, sejarah atau rancangan khas ataupun isu-isu semasa. jadi ini uh, yang pertama yang kita nak kena fikirkan. Sebab ya, kalau rancangan sains, sudah tentulah uh, konsep dia, dia punya persembahan dia, SME-nya adalah berbeza daripada rancangan bahasa Melayu. Bila uh, saya kata, okay, cikgu kena buat satu uh, video sejarah. Saya akan pergi ke peringkat yang kedua pula. Kan? Saya akan pergi ke peringkat yang kedua sebagai seorang guru contoh ya yang yang akan menghasilkan video konsep sejarah eh, rancangan saya saya nak buat apa? Saya nak buat konsep drama ke? Talk show ke ataupun dokumentari ke? Ha, itu itu konsep itu kita fikirkan. Maksudnya satu video tu dia boleh pelbagai konsep. Uh, sama ada kalau sejarah, kalau sains boleh ke sains kita buat dalam bentuk drama? Kan? Ha, itu antara perkara-perkara yang kita perlu Uh, bincangkan, ya, kita perlu bincangkan sebab itu saya selalu saya, saya selalu bercakap kalau dengan rakan-rakan uh, guru terutamanya uh, saya akan selalu buat contoh cikgu Gutiub sebab cikgu Gutiub ni memang uh, orang kata dekat di hati saya dan kita pun dah mengadakan banyak bengkel ya, saya selalu tekankan kepada tim kita sebagai guru ini guru-guru ya. uh, di Malaysia ni kalau kita nak lihat ni, ya, kita katalah guru, berapa ramai kita ada guru matematik berapa ramai kita ada guru sains, guru sejarah, guru apa sahajalah kan, kata dalam satu buah sekolah. Kan? Okay. Mengapa tidak? Satu sekolah contohlah, kita nak buat satu video tentang sains contoh. Kenapa tidak guru-guru sains ini buku memberi mencurahkan kepakaran masing-masing untuk melahirkan satu konsep. Okey. Ya, kalau kita tengok video di YouTube, kita tengok video di Uh, apa tu mana-mana siaran dah banyak dah konsep-konsep yang kita boleh tirulah kita boleh tengok idea mereka uh, untuk menghasilkan uh, satu video yang baik ya okay? baik selepas itu kita akan pergi pula kepada langkah yang ketiga eh okay? langkah yang ketiga kita dah tahu tadi rancangan apa kita nak buat contohlah di sini kita ambil uh, rancangan sejarah contoh kan oh, konsep saya nak buat dalam bentuk dokumentari contoh uh, dokumentari sejarah Contohnya pendudukan Jepun di tanah Melayu sebagai contoh kan bagi cikgu sejarah dan begitulah cikgu sains dan sebagainya mungkin dia akan fikir konsep yang berbeza-beza. Yang ketiga kita akan tengok pula treatment. Maksudnya kita nak buat video ini, kita nak uh, buat video ni uh, dalam bentuk yang macam mana? Uh, sama ada uh, dari segi kompleksiti ataupun uh, kita tengok adakah video kita ni mudah je difahami. Dan kita kena tengok juga tahap ataupun aras pelajar. Katakanlah kita buat video sejarah tahun 5. Sudah tentulah berbeza kita buat sejarah di tingkatan 5 sebab tahap ataupun audience kita, pelajar kita berbeza. Mungkin kalau sejarah di pelajar-pelajar uh, di tahun 5 barangkali uh, mungkin mereka buat uh, mereka mudah faham dalam bentuk animasi sebagai tu, contoh. Kan? Ya? Ataupun kita buat dalam bentuk yang guna ayat guna bahasa yang mudah untuk mereka fahami. Eh? Kalau uh, pelajar tingkat tahun lima, ya, kita buat satu dokumentari dokumen pendudukan Jepun. Menarik. Bahasa cantik. Tapi kalau kita nak tunjuk kepada pelajar tahun lima, adakah mereka boleh faham dengan bahasa yang kita gunakan? Uh, ini antara perkara-perkara yang kita uh, perlu fikirkan bila kita menghasilkan uh, sesuatu video. Ya? Baik, katakanlah uh, kita dah pilih dah kita dah uh, kita dah tetap dah kita nak buat video rancangan sejarah konsep kita kita nak buat dokumentari treatment kita kita nak buat uh, tahap kita untuk pelajar tingkat 5 sebagai contoh barulah kita mula mem, mula mem, apa ni, memikirkan untuk menulis skrip okey baik skrip tu apa ha skrip tu apa ya okey dalam uh, dunia penerbitan ini skrip ni ada pelbagai jenis lah ada skrip untuk drama, ada skrip untuk dokumentari, ada skrip uh, untuk apa tu talk show, untuk game show. Jadi kebanyakannya uh, skrip ini dia bentuk berbeza-beza dan pelbagai format. Tapi yang pentingnya skrip ini untuk siapa? Ha, okay. Skrip ini untuk siapa? Ya, untuk skrip ini untuk siapa? Jadi skrip ini kalau kita buat satu skrip, skrip ini mesti boleh difahami oleh tiga tiga pihak. Satu, kita yang menulis ni sudah semestilah kita kena tahulah apa maksud kita dalam skrip yang kita paparkan itu. Yang kedua, skrip kita kalau kru penggambaran tengok, kru penggambaran tengok dia faham. Maksudnya, uh, ini ada saya nak bezakan sendiri ni antara kru penerbitan dengan kru penggambaran. Kalau peng, kru penerbitan tu dia bermula daripada hmm, uh, siapa yang uh, mengeluarkan duit... Uh, siapa yang akan edit, siapa penulis skrip, ramai ya, ramai. Manakala skrip penggambaran ini ialah uh, sorry, uh, kru penggambaran ini ialah uh, mereka yang pergi ke lokasi ataupun di dalam studio yang akan buat penggambaran. Jadi, kru mesti dia tengok skrip kita dia faham. Okey. Dan yang ketiga ya, yang ketiga selalu kita katakan ialah skrip itu mesti difahami oleh editor, iaitu orang yang nak, yang akan edit rancangan kita itu. Okey, tapi dalam konteks uh, uh, dalam konteks uh, pembikinan uh, uh, video di kalangan guru-guru uh, ini ya, uh, di kalangan guru-guru ini uh, kita uh, yang akan menjadi pengarahnya ialah guru. Ya, yeah? yang akan menjadi pengarahnya ialah guru. Yang men yang menjadi uh, apa penulis skripnya adalah guru. Dia akan edit Ya, yeah, yang akan jadi editor rancangan itu guru juga. Ha, jadi sebab itulah kita adakan bengkel hari ini. Maksudnya guru ni, gurulah penerbit. Gurulah juga, uh, apa itu, apa itu, gurulah juga penulis skrip. Gurulah juga menjadi uh, kameraman. Uh, dan guru jugalah menjadi editor. Bagaimana dia edit program. Ha, jadi sebab itu saya tekankan tadi, alangkah baiknya katalah di mana-mana sebuah sekolah itu, dia ada satu tim, ada tim sejarah. Okay, dalam tim itu, Uh, dia akan ada uh, seorang jadi cameraman, dia mereka menulis skrip dan sebagainya. Yeah? Jadi uh, kepentingan video ni uh, uh, sangat sangat apa lah sangat sangat penting saya, saya, bagi saya lah sebab apa ya yeah? uh, cuba kita bayangkan dulu kan yeah? kita tidak pernah merakam ya yeah? kita tidak pernah merakam guru-guru terbaik sebelum kita ini yang mengajar yang boleh kita jadikan contoh kita tidak pernah merakam mereka kan guru-guru yang ya barangkali masa itu tidak ada lagi teknologi semudah ini ya. Jadi alangkah baiknya kalau kita dapat merakam guru-guru kita mengajar boleh dijadikan contoh oleh guru-guru yang baru itu satu ya. Dan video yang kita hasilkan itu kita dapat berkongsi pula uh, uh, video ini dengan rakan-rakan kita dari negeri lain ya. Dari negeri lain. Contohnya ada sekumpulan cikgu di negeri Sarawak atau di Sabah yang dapat menghasilkan rancangan sains. Jadi mereka boleh Uh, boleh berkongsi video yang mereka hasilkan itu dengan rakan-rakan uh, kita yang di negeri-negeri lain Jadi itulah sebabnya saya rasa saya melihatlah ya saya melihat bahawa seorang guru uh, selepas uh, di alaf inilah ya, guru terutamanya selepas Paskah kita dah dapat lihat ke kesukaran murid untuk belajar dan sebagainya. Seorang guru perlu ada eh, kebolehan untuk menghasilkan video ya untuk menghasilkan video. So, nanti kita akan cerita tentang uh, tentang uh, gajet dan sebagainya sebab kita dalam uh, 5000 ringgit pun uh, guru sudah boleh menghasilkan uh, video yang menarik sekiranya mereka uh, mendapat latihan yang betul eh, yang betul dengan hanya menggunakan uh, telefon pintar mereka boleh menghasilkan video-video uh, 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 pendidikan atau video uh, PDP yang baik yang boleh dikongsi bersama. Okey, kita pergi langkah seterusnya tadi saya bercakap pasal skrip ya. Eh pasal skrip kenapa pentingnya kita nak menghasilkan skrip. Selepas skrip, lepas saja kita tulis uh, skrip, kita pergi langkah yang kita. Selepas kita tulis skrip ya, Encik Cikgu, uh, kita perlu ada perbincangan. Perbincangan ni ya. langkah selanjutnya ialah berbincang. Uh, kalau dalam konteks di kita di BSTP ni, katalah penerbit-penerbit di sini, skrip itu mereka pergi bengkelkan semula. Uh, sebab apa kita nak lihat? Uh, perbincangan ni kita melihat uh, tentang penulis skrip tu siapa ya penulis skrip tu siapa uh, artisnya siapa dalam skrip itu akan menggambarkan segala-galanya ya dalam skrip itulah uh, kita tahu dah uh, sama ada penulis skrip tu dari segi subjek matter expert siapa dan juga uh, uh, kita nak melihat juga dalam perbincangan itu kita akan uh, uh, timbul ya uh, perbahasan di kalangan rakyat Oh itu sepatutnya kita buat macam ni tak boleh macam ni itu perbincangan Uh, uh, skrip itu kita perlu kita perlu adakan ya. Baik, selepas uh, katakanlah kita dah siap dah skrip dokumentari ya, uh, nanti saya format uh, format skrip tu di saya akan uh, ceritakan uh, selepas inilah langkah-langkah seterusnya lah eh. Mungkin guru tanya skrip macam mana rupa bentuk skrip? nanti selepas ini kita akan tunjukkan. Okey, dalam uh, dalam perbincangan itu uh, kita juga ya yeah, akan uh, mengenalpasti juga eh ya. kita akan mengenal pasti berapa orang kita nak guna artis-artis uh, kita. Mungkin artis-artis kita di kalangan pelajar-pelajar kita eh ya. mungkin di kalangan rakan-rakan kita di sekolah ataupun perlu kita ambil uh, uh, visual daripada luar eh ya, untuk kita paparkan kepada uh, itulah pentingnya skrip itu ya. Yang ketiga uh, kalau dalam konteks yang, yang ketiga sebagai ini kita sebagai lah ya sebagai guru saya selalu nasihatkan rakan-rakan cikgu -rakan pun kita kena ada surat menyurat yang jelas ya. contohnya kita nak pergi ke nak ambil gambar uh, sesuatu tempat kita perlu ada kebenaran kita perlu ada uh, apa itu uh, uh, apa permohonan untuk uh, kebenaran untuk mendapat makluman daripada tempat yang kita nak nak, nak nak buat penggambaran itu lepas tu kita mungkin kita akan ada perbincangan dengan agensi-agensi katalah kita nak buat penggambaran di uh, di muzium negara contoh kan di muzium negara contoh ha, mungkin kita akan hantar ke ke surat ke muzium negara ha, ini di sinilah kita melihat skill eh skill seorang guru itu bagaimana mereka menggunakan rundingan untuk mendapatkan ini langkah-langkah kita untuk menghasilkan uh, skrip uh, yang yang bagus sebab apa kalau kita nak buat satu pergambaran, ni eh? sekarang kita mengajar uh, sejarah dalam konteks kita di um, di pejabat uh, sorry di apa tu di sekolah barangkali uh, mungkin banyak fakta-fakta yang selama ni yang sepatutnya murid ketahui itu kita tidak ketahui ha, setelah kita pergi ke muzium oh ada fakta baru yang boleh membantu kefahaman pelajar itu ha ini sangat-sangat pentinglah pada saya okay? Dan seterusnya, kita pergilah uh, ke langkah seterusnya. Eh, kita pergi ke langkah seterusnya. Okay. Bila kita dah siap tadi skrip, ya, tuan-tuan. Ya? ni cikgu-cikgu semua. Bila kita dah siap skrip, kita dah buat perbincangan, akan berlaku langkah seterusnya ialah untuk menyemak skrip. Uh, semakkan skrip. Dalam semakkan skrip inilah kita berlakunya pembetulan, uh, penambahan, mungkin sumber kita tidak tepat, kan? Uh, sumber kita tak tepat. Jadi sebagai guru tentang sumber ni cikgu-cikgu kita kena jaga supaya ketepatan sumber itu kita kena buat sedikit uh, penyelidikan, eh? penyelidikan dan manakala yang salah kita buat pembetulan, sebab itu pada saya skrip ini dia bukan, dia merupakan perkara yang asas untuk kita pergi penggambaran okay? kalau tidak ada skrip, uh, kita tak dapat menentukan bajet kita tidak dapat menentukan lokasi mana kita nak pergi uh, di mana kita nak susun idea-idea kita itu eh? di mana kita nak susun ee uh, idea kita nak idea yang mungkin katalah saya buat contoh tadi pendudukkan Jepun di tanah Melayu kan jadi barangkali kita mesti ada uh, structure dia ya, structure dia nak bincang pendudukkan dulu ke nak bincang uh, apa itu at uh, uh, temu ramah dulu ke kenapa uh, Jepun mengganah di negara kita ataupun nak cerita sejarah dunia jadi perkara-perkara macam tu kita kena uh, dia akan berlaku semasa kita buat semakscan skrip dalam bentuk kumpulan tadi lah. Itu lebih baik pada saya ya. Uh, selepas itu kita akan pergilah layout script. Ha, uh, layout script ni ialah sama ada script kita ni script drama ke script sketsa ke ataupun kita nak buat storyboard terus uh, ataupun uh, kita panggil dalam bahasa Melayu ni uh, papan cerita. Ya. Kita nak buat papan cerita. Uh, jadi uh, ini kita akan bincangkan uh, selepas ini uh, apa Bagaimana skrip drama, sketsa dan storyboard tu mungkin dalam siri-siri yang akan datang kita akan cerita. Kalau skrip drama macam ini, kalau skrip sketsa macam ini, kalau storyboard macam ini, storyboard pun macam-macam jenis. Tapi yang pentingnya sama ada skrip ataupun storyboard yang kita buat itu boleh difahami, ya. boleh difahami oleh uh, apa tu pasukan penggambaran. Eh. Kalau dikotak dalam di, kami di BSTP ini skrip kami ini mesti boleh difahami oleh kru sebab mereka akan mengambil penggambaran dan juga mesti difahami oleh editor. Okey. Baik. Setelah kita buat skrip eh, kita dah layout skrip, semakkan skrip sudah dan kita pergi ke langkah yang kesembilan pula ialah kita akan bercakap pula mengenai uh, set dan prop. Uh, contohnya kita nak buat video eh. Tuan-tuan uh, boleh uh, tengok video-video uh, yang telah dihasilkan oleh uh, masukkan cikgu tube contohnya kan tengok set di belakang tu dia letak apa kan set dan prop kan di belakang dia letak apa inilah elemen-elemen yang kita nak mencantikkan video kita kan set prop tu dalam set prop ni termasuklah apa termasuklah backdrop backdrop okey uh, backdrop sama ada kita nak buat skrin hijau ke ataupun kita nak buat skrin biru ataupun kita nak buat uh, ada backdrop ada uh, mungkin waktu saya bercakap ini contoh ya di belakang saya ni set saya ada apa ada almari Uh, tapi tidak ada bunga kan uh, mungkin kita nak letak uh, supaya orang tengok uh, sesuai dengan uh, apa yang kita apa ditajuk ataupun mata pelajaran yang kita nak ajar kan uh, barangkali kita katalah kita nak buat uh, apa tu guru masakan guru KV dia ataupun guru di bengkel kereta contoh eh di bengkel kereta seorang guru uh, uh, skrip tu mengenai uh, Pengajaran vocational, uh, uh, iaitu baiki kereta Mungkin di belakang itu ada orang sedang membaiki kereta Ataupun ada alat-alat spare part yang sesuai ha, Begitulah maksudnya set dan prop saya tadi ya. Dan begitu juga uh, Kita kena uh, dalam ini sebab set prop ni penting Kerana dia akan menentukan kos Ya, kos Ataupun uh, kalau kita ada tajaan uh, Mungkin kita boleh, boleh, boleh berbelanja kan Kalau kos tu tinggi Barangkali kita kena cari alternatif lain ya Uh, kita kena tengok alternatif yang lain uh, tentang apa tu uh, kita nak tukar set dan prop kita itu. Baik, yang ke sepuluh ya. Uh, langkah yang sepuluh ialah uh, tadi semakkan skrip bila ada set, bila layout skrip, bila kita dah buat simulasi pasti akan ada pindaan skrip. Ya, yeah, ha, pindaan skrip. Pindaan skrip ni selalu berlaku eh, selalu berlaku dalam mana-mana penggambaran ya. Kalau kita buat oh tak boleh. Sepatutnya uh, gini ya. Kos ni mahal. Tak boleh pada asalnya kita nak menggunakan helikopter contoh nak ambil uh, penggambaran, uh, penggambaran dari udara. Jadi kita kena pindah skrip dia tak boleh ambil shot dari udara sebab apa? Sebab kos tinggi kita hanya guna drone saja. Lebih mudah. Ha itu masuk saya eh. Kan? Jadi kita dalam skrip tu uh, mungkin berlaku pindaan. Bila dah siap skrip dah pindah, sekarang kita sudah bersedia untuk pergi penggambaran kita masuk pula kepada langkah yang ke-11. Okay. Uh, langkah yang ke-11, cikgu. Ya. Jadi, langkah ke-11 ialah penjadualan, penggambaran. Okay. Bila kita nak buat penggambaran, uh, bila artis kita ataupun talent kita tu bersedia, uh, sudah ready, sudah bersedia untuk berada di depan kamera. Okay. Dan lepas itu, penjadualan penggambaran tu di mana? Uh, apa plan A kita? ya apa uh, apa plan A apa plan B kita katakanlah kita dah plan hari ni nak buat penggambaran katalah di uh, kawasan uh, pertanian di belakang sekolah kebun katalah sekolah cikgu ada kebun kan dah cantik dah dah artis dah ready murid kita dah ready semua ready tiba-tiba hujan pula hari tu Wah, macam mana kita nak buat penggambaran jadi kita kena ada plan A plan B apa uh, plan C barangkali eh kalau kami di FPSP ni kita ada kita dah sedia dah plan kalau kalau artis tak hafal macam ini kalau masalah cuaca kita ubah scene dan sebagainya ya yeah. baik itu dari segi penjadualan eh lepas penjadualan selalu yang kita kena fikirkan juga dalam skrip kita ni contohnya waktu saya bercakap ini ya yeah. waktu saya bercakap andakanlah ini kita sedang kita buat sedang buat penggambaran saya kena fikir pula sebagai seorang penerbit saya kena fikirkan apa saya nak insert apa saya nak masukkan sewaktu saya bercakap. Saya nak masukkan grafik ke ya? Yeah? Saya nak masukkan video-video uh, yang saya rakam sebelum ini ke sebagai uh, sebagai insert. Atau pun kita saya nak masukkan muzik. Ah uh, muzik ya. Yeah? Atau pun saya nak masukkan lagu orang dengan suara latar tu dengan orang menyanyi. Uh, sesuai atau tidak? Ah uh, itu. Menimbulkan perbincangan uh, lain pula eh? uh, Okey, selepas so, itu kita pergi ke Sebab kita dah fikir dah pasal insert uh, Grafik, kita nak masuk peta video kita ni uh, Kita nak masuk video berapa second Kita nak masuk video Kita pergi pula ke langkah seterusnya Waktu penggambaran Kita nak pergi penggambaran ini kan uh, Kita ada kamera Kita ada kamera Nak pergi penggambaran ada tiga lah asasnya Kamera, lighting dan audio ya. Pencahayaan dan juga suara, audio ya. Kalau bercakap ya, pasal kamera, uh, semua orang tahulah kamera. Katalah kita nak, walaupun kita menggunakan telefon pintar kita untuk merakam sesuatu, untuk menghasilkan sesuatu uh, video. Tetapi sekarang ini, ramai guru-guru mempunyai drone. Ya, yeah, ada drone. Uh, ada... Kalau kami di sini kita ada kita ada jeep arm contoh. Ini peralatan tambahan yang kita nak gunakan. Sebab eh uh, kalau cikgu nak gunakan apa peralatan uh, peralatan tambahan mungkin cikgu menggunakan gimbal, ya yeah, menggunakan gimbal. Jadi peralatan-peralatan tambahan ini akan melibatkan kos, ya yeah, melibatkan kos. Katakanlah uh, sebab ini uh, selalunya seorang producer dia memikirkan shot dia. Shot dia dia nak cantik, angle dia nak ambil. Oh kalau ambil angle macam ni sepatutnya guna drone. Kalau nak ambil angle macam ni kita guna uh, mesti guna G-arm ataupun kalau keadaan macam ini kita mesti menggunakan uh, slider. Jadi peralatan-peralatan tambahan ini dia akan menyebabkan kita memerlukan kos tambahan dan juga extra crew. Kru. kru tambahan pun kita perlukan juga ya. Uh, kru tambahan pun kita perlukan juga. Uh, apabila kita nak membuat er uh, uh, ataupun kita nak menambah peralatan tambahan kan walaupun peralatan tambahan asas kita peralatan asas kita ya, kamera telefon pintar cikgu untuk ambil gambar ya? dalam kes cikgu Helmi contoh semua orang kenal cikgu Helmi cikgu Tube kan dia hanya menggunakan uh, telefon pintar saja untuk merakam video-video uh, yang dia hasilkan nah, nanti kita cerita pula lah bagaimana dia setting dan sebagainya itu supaya hasil itulah kemarin kemahiran-kemahiran yang kita akan sampaikan dalam bengkel inilah ya. Baik. Bila kita dah uh, putuskan peralatan tambahan kita, okay. dalam penggambaran ni peralatan asas kita, kita ada lighting, kita ada clip mic. Ya, clip mic dan sekarang ni banyak di pasaran ni ya, yang harga murah, harga mahal semua ada ya, tapi saya lihat boleh uh, kita gunakanlah ya. Uh, mengikut kemampuan kita. Lepas itu kita akan Uh, untuk pergi penggambaran pengambar, kita mesti ada pengesahan eh? pengesahan artis kita uh, pengesahan artis katalah kita nak gunakan pelajar kita kena ada pengesahan kalau kami di BSTP ni kita kena confirm artis kita uh, kena mengesah storyboard kita dah tepat lokasi kita nak pergi tu betul eh? lokasi pengesahan okey semua kru dah tahu kita akan buat penggambaran ni di uh, di mana katalah kita di uh, kita ambil contoh di muzium negara sebagai contoh okay? Eh? kita dah pasti dah kat situ jadi dalam kepala orang semua dah ready kita nak ke lokasi itu. Okay. cuma langkah seterusnya, langkah yang ke-15 ini uh, langkah yang ke-15 ini ialah borang-borang ISO BSTP ya. yang ini barangkali cikgu tidak terlibat tapi suka saya nak menyatakan borang ini penting ya. jadi pengalaman saya lah menerbit video di BSTP ni dah lebih daripada 20 tahun eh. Ya. 20 tahun menerbitkan video di BSTP ni. Borang ISO ni penting ya. Ya kalau kami di BSCP kami ada uh, 19 borang, eh? 19 borang. 19 borang ini ialah semuanya borang ini untuk uh, bukan kita nak menyusahkan tetapi borang ini ialah borang kawalan. Kita nak mengawal pergerakan penerbit bila mereka nak keluar sebab ini melibatkan kos ya eh? dan mereka siapa mereka nak berjumpa uh, ya mereka dah ada surat ke belum, Skrip mereka dah di di disemak oleh SME ya, subject matter expert ke belum. Uh, jadi perkara-perkara ini sebab kita sebagai guru ni dia ada kita ada tambahan sikit lah ya, supaya macam ejaan. Uh, katalah kita buat grafik. Uh, jadi perkara-perkara ini nak disemak, nak dibetul. Kadang-kadang kita, bila kita buat seorang, kadang-kadang kemungkinan kemungkinan kesalahan itu boleh berlaku. Ya? Kesalahan itu boleh berlaku. Sebab itu dari awal tadi saya rasa bagus sekiranya so, cikgu mempunyai tim lah di setiap sekolah untuk untuk mengurangkan kesalahan ni kita sebagai manusia biasa ni kadang-kadang ada perkara-perkara yang kita terlepas pandang ya mungkin ejaan kita salah dan sebagainya jadi eh perkara-perkara ini yang perlu kita kita lihat ya itu kita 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 lihatlah baik eh selepas itu kita kalau kami langkah satunya 16 tempahan kru barangkali kalau cikgu tidaklah melibatkan tempahan kru tapi kami di sini tempahan kru uh, sama ada kita nak buat MCP ke atau kita nak buat, single camera production ke ataupun kita nak buat nak bawa OB van ke ya OB, OB van ni uh, outside broadcasting van eh kalau di FSTP ni, kami ada trailer panjang tu kan eh, untuk yang pergi buat penggambaran di luar kalau hari guru kita akan bawa lah uh, van itu uh, jadi kalau buat van itu sudah tentulah kru akan melebihi 20 orang ya, untuk mengendalikan satu-satu uh, peralatan ya. Eh tapi kalau cikgu saya rasa tak adalah. Kalau bawa tambah lebih barangkali cikgu dalam kru cikgu tu apa ah, perlu maksudnya kita nak buat seorang memang tak mampu untuk menghasilkan video yang cantik. Kalau kita buat one man show lah kat seorang tu saya rasa uh, banyak kelemahan. Ya itu pengalaman saya lah. Jadi uh, kita mesti ada satu kru yang uh, tepat dan uh, kru yang kompeten dan juga kru yang uh, apa uh, mempunyai apa tu uh, kefahaman yang sama ya sebab ini adalah kerja kreatif eh kerja kreatif ini kita memerlukan uh, masa yang lebih untuk berfikir dan sebagainya. Baik, selepas itu lokasi. ya ha? ini lokasi. Di mana kita nak buat penggambaran? Di studio atau di luar studio? Ah ha, skrip dah ada, pengesahan dah buat, peralatan dah ada. Ah ha, ni kita nak buat penggambaran ni di lokasi mana? Okey, di lokasi mana? Baik lokasi studio kalau dalam studio kalau cikgu nak buat dalam kelas contoh kalau di sekolah kita boleh ambil di di luar kelas dan dalam kelas kalau kami ni di studio atau luar studio kalau di dalam kelas kita memerlukan pencahayaan jadi kita akan bercakap pula dengan pencahayaan ah katalah sesuai ke tidak pencahayaan di sini kalau tempat yang gelap mungkin kita ambil ambil gambar itu dia tak berapa cantiklah sebab selalu kita kata picture noise picture noise ni kita Uh, piksel dia tu kita nampak piksel dia tu sebab pencahayaan tidak tidak cukup ya. Uh, kalau di luar kemungkinan kita ada cahaya yang matahari tu cahaya yang baguslah. Tapi kalau kita nak buat penggambaran di di luar studio kata di luar kelas. Uh, ada tiga perkara kita kena ambil kira kalau kita nak buat penggambaran di luar. Okey. Uh, pukul berapa kita nak buat penggambaran itu? Uh, sebab cahaya berbeza-beza ya. Cahaya tengah hari berbeza, cahaya waktu pagi berbeza cahaya waktu petang juga berbeza. Jadi kalau mungkin kalau waktu tengah hari tu uh, mungkin tidak sesuai dia burst eh, dia cahaya tu dia over sangat. Uh, mungkin telefon pintar kita tidak dapat nak capture gambar dengan cantik lah. Mungkin sebab banyak cahaya masuk. Uh, tapi saya percaya sekarang ini sudah ada telefon-telefon yang boleh kawal cahaya ya. Yang sudah boleh kawal cahaya untuk masuk ya. Uh, jadi tuan-tuan kena buat sedikit research lah. ya eh? Apa tu guru-guru semua Cikgu-cikgu uh, semua Kena buat sedikit research uh, Telefon pintar yang mana yang Yang bagus untuk uh, Buat penggambaran ya? Baik Seterusnya bajet uh, Bajet ni sangat penting ya, Bajet Saya uh, Tentang bajet ni Ialah dalam sesebuah Untuk kita menghasilkan video Mesti ada bajet Contohnya kita nak katalah kita Nak menggunakan artis yang Artis tu dah tentu bayaran dia berbeza dengan uh, Bukan artis Kan Ha uh, Begitu juga bajet ini menentukan uh, set dan prop kita Kita uh, sepatut ada set ni Berapa kosnya uh, Itu pun Kalau banyak kita nak buat grafik untuk sebagai insert uh, Juga melibatkan bajet Kalau kita nak buat banyak video-video animasi contoh Video-video yeah? animasi sebagai contoh Jadi dia melibatkan uh, bajet yeah? uh, Jadi perkara-perkara ini semua kita kena ambil uh, kira yeah? Baik Kita lihat uh, langkah yang seterusnya untuk uh, menghasilkan video yang ke-19 ya. Langkah ke-19 ini ialah uh, siapa artis kita? Uh, siapa uh, subjek yang kita nak ambil, katalah kita artis kita siapa? Ada penyampai yang tidak? Uh, siapa pelakon utamanya? Uh, ada pelakon ekstra tak? Ah, uh, ini kita kena masuk juga kita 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 kena fikirkan uh, artis kita ni eh. Contohnya Uh, saya selalu mengatakan bahawa uh, untuk menjadi seorang penyampai ni dia saya rasa uh, tak tahu lah ini pendapat saya mungkin pendapat orang lain berbeza-beza dia 60% adalah gifted. Eh. Dia mesti sudah ada dalam diri dia. 40% lagi dia belajar bagaimana nak menjadi uh, penyampai yang baik di depan kamera. Kalau orang tu bagus tapi dia dia tidak dia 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 Gift dia tidak ada nilai penyampaian dia tak pandai bercakap di depan kamera dia uh, selalu gugup dan sebagainya barangkali dia tidak boleh menjadi uh, penyampai dengan uh, penyampai yang baik kan? penyampai yang baik jadi uh, apa bezanya cikgu yang mengajar di dalam kelas dengan cikgu yang mengajar di depan kamera ha, ini satu satu perbincangan menarik juga ya, ya. bila kita ramai ya, juga di kalangan guru-guru kita dia kata dia boleh mengajar dengan baik dalam kelas dia boleh bercakap tetapi bila berdepan dengan kamera mereka tak boleh bercakap. Mereka gugup dan sebagainya. Kenapa benda ini boleh berlaku? Ha. Sebab itulah kita kita nak kata bahawa untuk buat rancangan TV ni dia ada skrip. Ha. Skrip itu dia memandu guru. Tapi jangan bertuhankan skrip. Ha. Ataupun jangan berimankan skrip eh. Skrip itu sebagai panduan bagaimana kita nak bercakap depan kamera dengan baik dan sebagainya Jadi kita kena ingat bahawa Bukan semua orang boleh jadi penyampai yang baik eh, di depan kamera. Mungkin dia seorang guru yang baik, dia boleh bercakap di dalam kelas dengan baik. Bila di depan kamera, mereka perlu menyusun, eh, menyusun kata-kata tu dengan betul. Eh. Ha, ini satu satu perbincangan lain pula. Katalah kita nak buat rancangan dokumentari, kita nak bercakap sebagai penyampai. Kita nak menggunakan bahasa yang macam mana? Okay, bahasa yang macam mana? Uh, dan uh, audiens yang akan melihat rancangan itu pelajar uh, tahun satu contoh apa bahasa kita nak nak nak, nak guna untuk bercakap ni? tentulah bahasanya lebih mudah kan kalau kita guna bahasa yang banyak perkataan-perkataan bombastik uh, kita bercakap dengan budak tahun satu uh, sebagai seorang pelajar anda mestilah uh, uh, pergi ke memikir pemikiran peringkat global uh, macam tu uh, mungkin mereka tidak faham ya kan uh, mereka tidak faham jadi banyak uh, ada timbul juga perbincangan uh, di, di situ nanti ya Baik. Uh, siapa pelakon utama? Ha ini kalau kita nak guna pelakon lah kan. Pelakon utama ni tidak semestinya dia tu pelakon uh, pelakon uh, artis yang terkenal. Mungkin juga di kalangan pelajar-pelajar kita pelakon utama. Pelakon utama ni maksudnya watak dia tu dia boleh bawa watak tu dengan baiklah. Okay, Satu lagi ialah pelakon-pelakon uh, ekstra. Pelakon ekstra uh, ni penting untuk mencantikkan video kita. Okay. Baik, kalau dari sini yang langkah yang ke-20 ni barangkali cikgu tidak terlibat lah Tapi kami di BSTP ni kita terlibat dengan tempahan eh. Tempahan tempahan ni kita akan tempah kameraman, kita akan tempah kenderaan Kita akan tempah kru untuk pergi penggambaran Kalau cikgu, cikgu sendirilah bergerak Tidak perlulah guna borang-borang semua ini ya eh, untuk tapi yang ke-21 ni penting, Ricky ya, Ricky. Dikini Ricky sangat penting di mana kita nak buat penggambaran itu. Ya, di lokasi mana penggambaran itu. Ya, apa set dan prop kita nak bawa di penggambaran itu. Contohnya senang paling mudah saya buat, katalah cikgu nak buat penggambaran di di kebun uh, pertanian di sekolah cikgu ataupun cikgu nak buat penggambaran dan di bilik masakan, di bilik apa lagi, di padang contoh. mesti ada uh, set prop untuk kita bawa. Contohnya Uh, penggambaran main bola sepak, sudah so tentulah propnya uh, Propnya ialah bola kan, bola dan mungkin ada lagi lah peralatan Skeeters ke apa ke, itu kita kena fikirkan ya uh, Begitu juga kita, uh, kalau kami di sini selepas pergi Riki, kami kena buat laporan lah nah, Laporan Riki tu bersesuaian ke uh, laporan Riki tu uh, Kita nak menentukan tempat yang kita pergi tu tepat eh ini berlaku ya, eh, selalu berlaku dalam waktu saya terlibat dalam beberapa buah drama dulu ya. Kita dari Riki tempat tu bagus. Tempat ni untuk buat penggambaran. Kita akan buat penggambaran minggu depan begini begitu gini ya. Bila kita pergi untuk hari sebenar penggambaran tengok orang tu sedang korek sungai. Orang sedang korek sungai, ada traktor dan sebagainya. Macam mana nak berlakon? Ada gangguan audio di situ. Eh? Uh, jadi terpaksa mencari tempat lain dan sebagainya. Jadi ini pentingnya Riki. Riki ini kita kena tanyalah. Okey dalam masa seminggu, dalam masa tarikh ini ada tidak berlaku perubahan di kawasan ini dan sebagainya. Ya. Okey yang uh, langkah yang kedua ialah borang pindaan. ini berlaku di BSTP lah borang pindaan ini. Uh, mungkin ya kita sebagai penjawab awam ni kadang-kadang ada terpaksa pergi mesyuarat dan sebagainya. Mungkin penggambaran terpaksa ditunda. Uh, ataupun artis kita demam dan sebagainya, kita kena buat borang pindaan lah yeah. Okay yang ke 23 ni saya rasa ini sangat uh, uh, sangat uh, dekat eh, dengan, dengan cikgu itu, mesyuarat penerbitan, yeah, mesyuarat penerbitan, kalau kami di sini kena mesyuarat, kita panggil mesyuarat teknikal, ada dua mesyuarat satu mesyuarat penerbitan, satu dengan uh, teknikal dan satu lagi dengan arti, dengan orang set dan prop yeah dengan teknikal ni kita daripada skrip tu kita nyatakan kepada kameraman kita ya? uh, shot macam mana kita nak uh, perjalanan cerita tu macam mana ini saya kata nak buat uh, kita kena bentuk satu tim ni, ni satu tim yang bagus sebab kalau kita tidak ada tim uh, tim tidak satu satu kepala dengan kita contoh ya jadi dia tak boleh lah sebab kerja-kerja kreatif -kerja ni dia memerlukan Ideal uh, idea ya. kita bagi tahu teknik kalau saya nak shot macam ni boleh dah ambil kemampuan dia uh, dan kalau kita, kita bernasib baik kalau kita mendapat kameramen yang kreatif dan sebagainya ya. dan begitu juga uh, artis kita artis sangat memainkan peranan penting contohnya lah kami di BSTP sekarang kita sedang, buat, buat penggambaran eh, penggambaran guru-guru uh, ya yang, kita sediakan rancangan untuk TV OK di ATM sekarang ni. artis ni ini uh, penting. Jadi kita tengok artis kita ni cikgu kita tu lah kan yang uh, adakah mereka sudah bersedia? Eh? Ya? Ha, itu penting. Kesediaan artis kita tu sangat penting. set kita tu, set dan prop kita tu sesuai tak? Uh, katalah cikgu tu nak mengajar sains, kata nak mengajar kimia sebagai contoh kan. Uh, jadi peralatan set dan prop itu sesuai tu pun tidak. Baik, uh, yang ke langkah yang keseterusnya ya, <tuh> iaitu rehearsal. Uh, untuk makluman guru-guru eh -guru, ya, rakan-rakan guru semua ya rehearsal ni sangat penting untuk menghasilkan video uh, pengalaman saya tak kira dia ni penyampaian profesional sekalipun selalunya mereka akan dapat dan mereka akan buat rihsa uh, apatah lagi kita kan yang uh, tidak berapa profesional ni kita kena ada latihan ya. kita kena ada latihan latihan mungkin latihan dengan uh, dengan kru latihan uh, teknikal dan sebagainya latihan ni sangat penting ya Baik, uh, yang seterusnya, langkah yang seterusnya ialah kita uh, selain daripada rehearsal tadi, langkah yang ke-25. Okay? Eh? Uh, ini skrip penggambaran ini terlibat apabila kita buat kerja-kerja di studio ya eh? uh, di ini ataupun kita kata kita kata kamera card dalam studio kan kita lalu kita buat MCP ya eh? skrip penggambaran ni, kamera kad ni saya rasa tak apa ini just untuk makluman cikgu sajalah kalau dalam konteks kami di BSTP ni kita kena ada kamera kad di studio uh, kamera kad ini ialah uh, kita kata berapa kamera kita pakai 5 kamera atau 6 kamera jadi setiap cameraman tu lima tu mereka dah tahu dah uh, perancangan kita, kita nak ambil shot mana mungkin uh, kamera satu dia ambil establish shot. Kamera dua dia ambil dua orang panel dan sebagainya. Ini pun perlu perlu kepada uh, latihan juga untuk kamerakat ni sebab kamerakat ni akan berpandu kepada uh, skrip okey? Okey uh, baik so, ini ada satu soalan dah saya boleh jawab dulu ya. Okey uh, soalan daripada Sarah Swati. dia kata berapa lamakah tempoh masa yang diambil untuk menyiapkan satu video yang lengkap ya? Okay ya berapa lama tempoh ni dia terpulang okey itu yang saya kata tadi yang uh, yang perancangan itu 70% yang saya tadi kan uh, kalau skrip dah lengkap set dah lengkap dalam satu hari boleh siap uh, tapi kita nak buat skrip tu selalunya makan masa yang lama jugalah okey uh, selalunya uh, seminggu kita dah boleh buatlah kalau skrip PDP tu seminggu tu uh, saya rasa masa yang munasabahlah Kecuali kalau kita nak buat dokumentari eh, do Dokumentari uh, Tentang sejarah itu nak Kita nak interview uh, Dia kadang-kadang ma memakan masa yang lama lah Dia tengok program kita eh Video apa yang kita nak buat je gue eh. umpamanya saya bagi satu contoh Tuan-tuan uh, boleh tengok contohnya saya buat sejarah uh, Perjuangan Mak Saleh di Sabah contohnya eh. uh, Itu saya memerlukan uh, Apa tu research yang agak panjang Lebih kurang dalam sebulan saya buat research eh Uh, untuk lokasi yang tepat di mana Mak Saleh uh, di uh, berperang dengan Briti, dengan uh, itu banyak tempat lo, banyak lokasi kita nak pergi dan uh, penggambaran pun agak memakan masa yang lama jugalah eh uh, itu saya kata kita tengok video ni dia tak tentu uh, drama masa yang lain okey uh, uh, kalau uh, rancangan dalam studio uh, lain dia punya masa dia itu mungkin kita boleh bincang selepas ini iaitu berapa lama masa itu rancangan apa? Ha, itu kita kena fikir ya, rancangan apa yang kita nak buat. Ya? Baik, uh, seterusnya uh, untuk pergi penggambaran ini kita kena ada uh, kalau kami di BSTP ini kita panggil rundown sheet. Ha, cik cikgu boleh buat jugalah. Rundown sheet ni apa? <tuh> tugasan ya, eh, tugasan. Nah, di lokasi tugasan ya. Eh. Tugasan filming crew itu dan juga call sheet ya. Eh. Call sheet ni ialah nama-nama Uh, kru ya nombor telefon untuk kita hubungi dan sebagainya lah ya. Okey. Selepas itu uh, kita pun buatlah jadual penggambaran. Nah, ini rupanya kita ni belum pergi penggambaran lagi ni ya. Buatlah penggambaran, dah siap jadual penggambaran baru kita pergi ke lokasi penggambaran untuk buat penggambaran. Dah yang ke 8 langkah yang ke-28 ya baru kita pergi uh, pergi penggambaran ya. Lokasi utama di mana Ha, itu kita kena tahu ha, lokasi utama dalam studio atau luar studio. Depa ha, katalah di luar kita pakai penyampa penyampai. Ha, penyampai ni dia nak berada di lokasi mana? Lokasi ini dia perlu ada, lokasi ini dia tak perlu ada. Ah ha, itu pun satu jadual lagi untuk dia. ok Baik. Seterusnya kita pun dah buat penggambaran eh, dah buat penggambaran jadual dah ada artis lengkap penggambaran selama seminggu katakanlah eh kita dah buat penggambaran. Selepas itu kita akan pergi ke langkah seterusnya. Dah siap penggambaran, kita balik, kita akan preview rushes. Eh. kita tengok balik semula video-video yang kita ambil hari pertama, hari kedua, hari ketiga itu dan kita akan buat boran TC. TC ni boran time code. Eh. Maksudnya TC tu time code. Berdasarkan skrip kita tu kita dah tahu dah. Ya ini kita tengok. Mungkin sewaktu kita buat penggambaran itu, kita akan ambil beberapa shot. Okay. Aa, kita akan ambil beberapa shot. Ha. Okay. Saya supaya cikgu tidak keliru. Eh. Contohnya apa beza scene dengan shot? Dalam satu scene, atau scene mesyuarat. Eh, scene kita ambil satu scene mesyuarat. Barangkali dalam satu scene mesyuarat itu ada beberapa shot. Shot orang sedang menulis, shot orang sedang melihat, shot orang sedang uh, uh, muka dia serial melihat pengurusi uh, mungkin tengah uh, dia sedang berbincang. Uh, jadi banyak shot. Jadi dalam mesyuarat itu shot campur shot campur shot dia akan jadi satu scene eh satu scene. Scene campur scene, scene satu, campur scene dua, dia jadilah satu video. Ha, dia, dia itu dia punya, dia punya apa, sifir dia ya. Jadi uh, kita kena, jadi kadang-kadang kita ambil, mungkin kita ambil banyak shot tapi bila kita edit, bila di masa kita edit di bilik editing itu, bilik, uh, di bilik suntingan itu, oh kita rasa shot ini tak apa sesuai, mungkin shot ini ya, itu kita perlu ada shot yang lebih itulah. Memang kita dah plan shot kita tapi kadang-kadang ada shot pertama uh, mungkin cahaya tak berapa terang shot kedua cahaya terang kita ambil shot ini itu gini kita kata pemilihan shot itu okay. lepas pemilihan shot itu kita catatlah ha uh, ini and then barulah kita sunting sekarang ni uh, uh, pemilihan shot ni kalau di sistem uh, suntingan sekarang ni dia kita dah boleh terus kita boleh kita boleh drag and drop saja kan yeah. drag, drag and drop saja tapi kalau kita ada uh, apa itu panduan di situ lebih cepat kita buat suntingan. Tapi kalau kita nak suruh orang lain sunting rancangan kita, kita kena ada borang TC ni. Eh, kalau di BSTP ni kita ada uh, editor, ya, ada penyunting. Dia. Jadi penyunting ini perlu diberi buat TC, time code kita yang tepat tadilah. Ya. Baik. Uh, lepas sunting, kita pergi langkah yang seterusnya. Ya, kita pergi langkah yang katalah kita dah sunting, dah siap. Langkah seterusnya apa dia? Dah siap dah rancangan kita kita perlu tayang kaji. Ha, dah siap dah rancangan kita tadi, kita perlu uh, uh, tayang kaji. Ya. Okay. Tayang kaji ni sangat penting. Tayang kaji ni sangat penting. Uh, sebab apa? di sinilah hasil yang dah siap tadi, kita yang kita dah pergi buat penggambaran, tayang semasa tayang kaji ni kadang-kadang kita akan nampak banyak kelemahan kita. Yeah, okay? banyak kelemahan kita yang kita pun tidak perasan. Contohnya, Mungkin banyak ejaan yang salah. Kata grafik yang kita buat itu ada ejaan salah. Kemungkinan kalau dalam bahasa Inggeris contoh, mungkin sebutan artis kita tu sebutan tak betul. Kan? Sebab bahasa Inggeris er, dia ada kadang-kadang eja lain kan. Eja lain sebutan lain kan. Jadi er, begitu juga dalam bahasa Melayu, mungkin dia sebutan salah ha, ataupun ayat yang digunakan itu salah. Sebab itu saya pada saya Rancangan bahasa Melayu yang ini cukup susah tau. Sebab kita kadang-kadang biasa kan. Uh, saya uh, berasal daripada Kelantan contoh kan. lah kan. Saya uh, ataupun saya, saya saya datang dari uh, dari Kelantan. Tempat menuju ke tempat. Sepatutnya dari bukan daripada. dan begitulah di antara rangkai kata-rangkai kata yang kita akan gunakan. Baik. Ah uh, di situ kita akan perasa macam mana kita nak baiki benda-benda kesalahan-kesalahan begitu. Ya. Kalau dalam bahasa, kalau bahasa Inggeris lagilah ya banyak kita nak betul dari segi bahasa. Uh, ini bukan saja uh, grafiknya kena betul uh, tetapi juga uh, apa tu sebutan juga kena betul. Yeah. Baik. And then uh, lepas tayang kaji orang dah betul grafik salah, angka salah dan sebagainya, kita akan buat pembetulan. Okey, pembetulan. Kalau kami di BSTP ni selepas pembetulan, kita buat tayang kaji lagi sekali lah. Tapi tidak ramai orang tadi, just kita nak pastikan fakta-fakta kita itu telah diperbetulkan, ya, eh? diperbetulkan. Okey, uh, selepas itu barulah kita uploading. Uh, kalau cikgu-cikgu sekarang, uh, kalau cikgu tiup ataupun rakan-rakan lah saya sarankan ya. Eh? Uh, cikgu, cikgu boleh boleh berdaftar dengan cikgu tiup kerana kami akan kami ada setiap bulan kami ada bengkel ya. Eh? Sama ada online. Sekarang ni online lah. Sebab masalah PKP ya. Eh? Jadi boleh berdaftar dan kita boleh share eh cikgu-cikgu ini boleh share bagaimana mereka menghasilkan satu-satu video seronok eh eh uh, seronok bayangkan cikgu kalau kita eh saya selalu bagi perumpamaan oh ada soalan ke ha uh, ya cik azmi tadi ada yang uh, bertanya uh, awal eh. tadi cik azmi ada sebut pasal OBV, MCP uh, secara ringkas bendanya apa benda-benda tu apa oh, maksud Oh ya dan uh, ada satu lagi persoalan daripada rakan guru kita uh, Kalau dekat sekolah kita tak ada studio nak dubbing uh, okay. Macam mana tu studio yang kalis uh, bunyi nanti kan masa dubbing Dengar orang bercakap yeah. daripada luar, dengar. kalau yeah. kat sekolah tau je lah Ada murid menjerit dan sebagainya tu yeah, uh, yeah, macam mana nak yeah, yeah. buat tu katanya Okay, uh, okay terima kasih dah yeah. Minta maaf eh saya tidak perasan tadi soalan-soalan yang ditanya tadi eh. Kalau MCP itu ialah multiple camera production. <laughs> minta maaf eh multiple camera maksudnya kita buat penggambaran pelbagai jenis uh, banyak kamera. Eh banyak kamera. Uh, ini pun cikgu-cikgu pun boleh buat. Katalah dia ada tiga kamera. dia dia, dah, dia boleh setting dah kamera uh, telefon pintar dia ada tiga telefon eh. Macam cikgu Aida dia ada tiga uh, telefon. Dia dah boleh buat MCP dah di rumah dia eh kamera ni establish shot, ini tight shot eh sama juga eh. okay. Uh, berbalik kita kepada uh, SCP tu single camera production ni eh, maksudnya penggambaran tu menggunakan satu kamera saja. Ya eh, satu kamera saja eh. Baik ah uh, okey. Uh, bagaimana nak ma mengatasi masalah bunyi bising? Itulah saya kata tadi ya. Uh, iaitu kita nak buat penggambaran tu lokasi mana? Okey, pukul berapa? Eh pukul berapa? Uh, di mana dan pukul berapa dan bila ada ha, bila jadi kalau kita tahu kawasan itu tak boleh dan kita nak kawal suara ha, itu lokasi mungkin berubah kan ha, itu satu dan dubbing untuk yang kamera telefon ni tak perlu saya ingat dubbing pun saya rasa ya sebab kita menggunakan keadaan yang lebih mudah sekarang ni telefon tu pintar kita boleh setting ya ha, itu nak saya akan bercakap nah, besok ya pasal bagaimana kita nak setting Uh, kamera uh, telefon kita tu supaya kita dapat uh, uh, gambar yang cantik dan audio yang jelas. Uh, audio yang jelas. Audio ni pemilihan uh, mic eh. Pemilihan uh, mic itu nak kena betul. Uh, kalau kita guna uh, sama pun kamera mahal. Kalau kita guna uh, apa tu kamera punya mic suara kita tidak jelas. Eh yeah, suara kita tidak jelas kalau kita guna kamera mic. Uh, uh, sebabnya dia, dia ada depth of, uh, ada depth eh? ada, ada satu jarak dia, dia dekat tapi suara macam jauh je bunyinya, dia ada depth, jadi kita kena guna mic, mic tu kita kena guna mic yang betul lah, mungkin clip mic okay, okay. kata let's lah call uh, di sekolah, kita kena cari waktu yang sesuai lah kalau di sekolah kan, tetapi kalau setakat nak rakam suara, saya rasa kalau kita masuk di, uh, di sekolah tu, bilik bilik media ke, bilik Uh, mungkin masa-masa tertentu lah di sekolah ni selalu bunyi loceng kan Jadi kita uh, avoid lah perkara-perkara uh, itu ya Baik uh, ada lagi Encik uh, uh, Guaida yang saya terlepas pertanyaan so, tadi uh, Sebenarnya soalan ni memang banyak termasuk orang dah mula bertanya Esok pukul berapa maknanya masing-masing dah teruja <laughs> untuk uh, slot, slot yang akan datang kita ada esok dan yeah enam hari bulan dengan uh, perkongsian yang berbeza sebenarnya Encik Mi dan yeah. mungkin itu akan ada ilmu yang lebih lagi lah. Dan yeah. uh, saya yang ucapkan terima kasih pada Cikgu Azmi ni banyak perkongsian yang sangat menarik sebelum ni tak tahu dan uh, ada yang kata saya sangat teruja nak buat video PDPC lepas ni. Saya rasa uh, lepas ni akan banyak lah video-video PDPC yang akan dihasilkan oleh rakan-rakan guru kita dan yeah. mungkin SDP uh, boleh uh, tengok mana yang sesuai dan sebagainya untuk menepakan yeah. insyaallah ya cik uh, cikgu Azmi ya yeah. okey saya galakkan cikgu uh, masuk dalam pasukan cikgu tube sebab uh, mereka ni juga banyak ilmu ya yeah? kita dah buat daripada tahun lepas kita dah buat dah uh, saya ingat dah 10 bengkel lah kita buat uh, tahun lepas saya eh? banyak bengkel kita buat dan mereka ni boleh share dan saya kagum dengan cikgu tube ni mereka tak kedekut ilmu eh boleh share boleh bincang dan sebagainya uh, a macam mana nak menghasilkan video eh saya saya selalu saya selalu impian saya lah ya eh. saya selalu uh, saya selalu impikan eh uh, setiap sekolah ini mempunyai satu storage yang besar dalam tu ada video PDP sekolah itu sejarah sekolah itu daripada guru yang mengajar daripada darjah 1 sampai darjah 6 contoh tahun 1 sampai tahun 6 bila cikgu-cikgu baru yang masuk dia boleh jadi rujukan cikgu-cikgu lama kata cikgu ni bagus ni cikgu Aida dulu bagus mengajar jadi orang okey kita cari video dia kenapa dia ni bagus dia boleh jadi satu sumber rujukan okay? saya, saya selalu impikan uh, Benda perkara ini akan berlaku dalam uh, Sistem pendidikan kita Mana setiap sekolah Dia ada satu storage Dia boleh menyimpan Pengajaran-pengajaran guru yang bagus okay? Atau yang tak bagus Kita boleh simpan Kita buat sebagai uh, Katakanlah Tahun satu dah lengkap dah Semua mata pelajaran ada videonya Apa kata masa tu cikgu pergi mesyuarat tentu Kita boleh gunakan video itu Untuk ditonton oleh pelajar-pelajar kita dah tak ada masalah lah guru ganti di sekolah hari ini. Pengajaran terus berlaku. Itu impian saya lah kan. kalaulah sekolah boleh ada, uh, setiap sekolah ada. Sekolah A, video, uh, dia buat video cikgu mengajar dalam biologi macam tu, di makmal macam tu ya. Dia ada lengkap daripada bab satu sampai bab akhir. Tingkatan empat lengkap, tingkatan lima lengkap. Bayangkan kalau ada uh, storage ini, kita nak rujuk kan. Uh, dan perkara ini boleh disaksi berulang kali oleh pelajar Sehingga mereka boleh faham bila mereka Ini impian lah eh. uh, Mungkin barangkali pasca uh, COVID-19 ni uh, Norma baru dalam sistem pendidikan ni Perkara-perkara ini, perkara -perkara ini uh, boleh kita fikirkan eh. Ini saya akan bercakap secara uh, lebih detail selepas ini eh, Dalam slide yang seterusnya okay, Kita terus ke langkah seterusnya Okey Encik Razmi terus okay, Seterusnya uh, bila kita dah buat pembetulan itu Kita boleh upload lah sama ada nak upload ke YouTube, ke stesen TV dan sebagainya. Dan dari segi archiving, eh, yang langkah yang ke-34 kita archivekan. Di sekolah pun boleh sama, kita archivekan. Uh, saya rasa kalau cikgu-cikgu katalah dia mengajar sekolah itu uh, dan kita boleh tengok ya sebagai bukti selama dia berada di sekolah itu berapa video pengajaran dia yang ada nah, kan, itu kenang-kenangan bila dia berpindah ke sekolah lain mungkin video itu dapat diguna sama Okey? ada begitu jugalah katalah video sekolah A dia boleh share dia boleh bertukar video pula selepas itu dia cara dia mengajar kaedah macam ni ya baik ya kalau kami di sini selepas kami uploading kami archiving langkah yang ke 35 kita akan semak di portal di portal Edward tv rancangan kita kita semak cikgu pun sama kalau upload ke video tu kita akan tengok semakkan sebab video kita ni percayalah cikgu ya video kita hari ini kita buat tak sama dengan video yang semalam Minggu depan kita buat video tak sama dengan video yang kita, akan ada akan ada penambahbaikan yang kita sendiri tahu di mana kelemahan kita ha, bagi cikgu-cikgu uh, yang telah menghasilkan video. Cuba cikgu tengok video pertama yang cikgu hasilkan dengan video sekarang yang cikgu hasilkan. Banyak perbezaannya ya. Banyak perbezaannya yang eh, yang kita dapat lihat. Dan akhir sekali laporan hit kan. Ha, kita buat video kalau kita upload sudah tentu kita nak tengok laporan hit. Kalau di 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 BSTP. Ha, jadi di sini kita dapat melihat ya, uh, kita dapat melihat uh, sama ada rancangan kita itu diminati ataupun uh, tidak ataupun mungkin dari video kita itu banyak kelemahannya ya. Baik, uh, kita mengejar masa juga. Baik kita tengok langkah seterusnya. Ya, yeah, langkah seterusnya. Uh, slide seterusnya ya, yeah? okey. Baik. Setiap skrip rancangan yang kita buat itu ada do and don't ah ha, ini uh, do and don't ni sangat penting eh. ini berkaitan dengan penghasilan video ya bila kita buat video cikgu kita ada do and don't ha, contoh do ni banyaklah ya yeah. uh, pertama saya selalu uh, sarankan kita kena jaga dari segi hak cipta ha, sebab itu kami memang kami tanam eh di kalangan uh, pasukan tim cikgu tiup ni contohnya kami tanamkan tolong jaga hak cipta contoh kalau kita pakai music Pastikan kita dapat kebenaran kita guna muzik itu. Kita gunakan uh, video yang kita download itu. Pastikan video yang kita download itu kita gunakan video yang uh, uh, telah mendapat kebenaran. Kita tak boleh main jaga hak cipta. Tambah kita kena ada etika dalam dalam perkara ini. Saya pun grafik pun kita kena ada etika. Uh, dan juga perkara lagi dalam video-video kita ini ialah uh, Perkara-perkara sensitif kita kena jaga. Perkara-perkara eh? sensitif. Uh, terutamanya yang melibatkan uh, sensitiviti kaum. Ya? Sebab kita kena respect lah. Eh? Kita kena hormat negara kita sebagai negara pelbagai kaum. Tidak boleh uh, menyuarakan isu-isu yang sensitif. Yang ketiga, kita sebagai guru kita ada etika kita. Eh, uh, Guru KPM kita ada etika kita. Dan uh, setakat ini yang saya melihat video-video yang dihasilkan oleh sebagian besar guru-guru bukan saya cikgu tu maklumat yang tidak cikgu tiup pun saya ingat setakat ini uh, tidaklah ada perkara-perkara yang eh, dalam pengetahuan saya eh, yang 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 boleh uh, uh, memalukan uh, profession seorang guru itu eh jadi itu kita kena jaga jangan sampai kita buat video kita boleh memalukan profession kita sebagai uh, seorang guru itu etika kita ya yeah. uh, jadi seterusnya uh, uh, seterusnya eh kita kena tengok jenis-jenis video atau format rancangan kita itu kita nak kita nak buat rancangan apa tadi. Setiap skrip rancangan itu kalau game show dia ada prosedur lain pula. Ya, yeah? kalau nak ada buat drama dia ada prosedur lain. Kalau nak buat talk show dia ada prosedur lain. Inilah uh, saya rasa hari ini ni saya rasa bengkel kita hari ini je ya, bengkel pengenalan saja. Ya, yeah, cikgu Ida eh. Ini uh, sebagai pengenalan saja uh, untuk kita nak mendekatkan cikgu untuk menghasilkan video sebenarnya. Sebenarnya mudah saja. Ya, yeah, tetapi ada kalau kita ikut peraturan-peraturan tu insyaallah kita boleh uh, menghasilkan video yang baik a nah. uh, cikgu to yeah. me ya yeah. sebut pasal kat ada rakan guru kita uh, bertanya cikgu rashidi adakah skrip yang dibuat sendiri kita nak guna kita nak buat drama ke ataupun kita nak buat kita punya video tu adakah skrip tu kita buat sendiri atau dengan cara mudah kita ambil ayat daripada buku teks saja supaya tak lari apa yang uh, dihasratkan tu Okey kalau kita uh, berdasarkan buku teks ya. Yang skrip ni ada dua. Satu kita menterjemahkan skrip tu. Okey katalah kita nak buat uh, bahasa kita nak <coughs> katalah kita nak buat skrip drama contoh kan. Maksudnya kita mesti uh, ayat cerpen contoh, ayat-ayat dalam cerpen itu kita mesti terjemahkan ayat tidak lari daripada maksud teks itu kan. Uh, daripada bagaimana kita daripada skrip TV uh, skrip skri uh, novel menjadi uh, video. Maksudnya. <coughs> <coughs> Jadi Dan, uh, itu adalah. Okey, dah silakan. Okey. Uh, ada satu lagi Cik Azmi <coughs> uh, tengah batuk eh uh, mungkin biasanya yeah, okay, kita boleh minum air. <laughs> Okey. Yeah, okay. Ini pulang kuasa. Ah, ha, itulah jangan tersilap. Uh, ada yang bertanya lagi satu ni uh, Macam mana kita nak gunakan uh, video ataupun gambar ataupun uh, muzik dan sebagainya daripada Yelah kita boleh cari di mana-mana di YouTube, di Google dan sebagainya Macam mana kita nak ambil yang betul-betul boleh digunakan Boleh dimasukkan dalam video yang kita hasilkan Dan okay. juga benda yang uh, hak cipta dan kita tak boleh guna gambar-gambar video dan juga muzik tu supaya nanti bila kita dah buat tak timbul masalah ada yang kena saman dan sebagainya macam mana kita nak tahu benda tu boleh digunakan ataupun kita kena minta hmm. uh, kebenaran daripada tuan empunya uh, asal bahan tersebut macam mana tu okay. Cik? Eh uh, saya sebenarnya kita akan bercakap perkara ini dalam pada 6 hari bulan lagi dalam 6 hari bulan nanti sebab kita panggil komposer kita sendiri untuk bercakap hmm. tapi bolehlah sekadar nak menjawab uh, sebenarnya eh uh, eh uh, muzik yang di kalau kita tengok di YouTube itu banyak juga muzik-muzik yang apa tu yang percuma ya yeah? yang percuma. Uh, dan ada yang kena bayar ya yeah? ada yang kena bayar. Uh, saya rasa komposer saya akan bercitalah. Uh, ada juga lagu-lagu yang kita akan boleh uh, semak di MACP kalau tidak silap saya ya yeah? MACP gitu nanti saya rasa uh, orang yang berautoriti untuk bercakap tu saya minta komposer uh, saya jawablah. Tapi untuk menjawab pertanyaan cikgu sebenarnya di YouTube ada muzik yang free yang percuma dan ada yang berbayar dan ada yang dia kita boleh guna dalam jangka masa tertentu saja. Ah ada banyak-banyak banyak jenis eh. Aa, ada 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 itulah. Tapi aa, kalau cikgu-cikgu nak menggunakan video dalam Eduweb TV untuk PDP saya rasa itu tak ada masalah. Memang kita alu-alukan katalah kita itu hak hak Kementerian Pendidikan. Memang video itu kita buat untuk murid dan guru. Jadi guru boleh guna video itu untuk ambil, untuk download, untuk tunjuk. Itu tidak ada masalah. Okay, uh, seterusnya uh, soalan apa? Biasanya berapa minit jam untuk satu video yang baik? Okay, uh, ini pun uh, soalan bagus soalan ini. Biar, uh, berapa minit jam untuk satu video yang baik? Kadang-kadang selalu orang bercakap video uh, video tell uh, the story. Kadang-kadang satu video itu uh, saya saya masih ingat kalau cikgu-cikgu masih ingat satu video hari raya dahulu iaitu uh, anak dia bawa balik lembu eh kan, korban saya ingat lagi uh, video itu kan berapa berapa tak sampai berapa minit saja video itu tapi orang tahu maksudnya uh, jadi video apa yang kita nak buat kalau kata biasa berapa minit saya satu video yang baik dia terpulang kepada jenis video itu kadang katalah uh, kalau tuan-tuan tengok video signature contohnya dia orang cara nak masak tu kan dalam masa uh, tak sampai satu minit uh, dalam tak masa tak sampai satu minit orang dah tahu dah cara bagaimana nak masak satu uh, dish itu kan uh, dia buat gambar saja tak ada suara pun dia guna grafik je letak ni letak tu letak ni masak masakkan itu itu uh, uh, pendek dia itu kita panggil uh, video kapsullah eh? uh, jadi video yang baik tak baik itu ialah Siapa audience kita eh, siapa audience kita Dan uh, Siapa uh, uh, Apa tu uh, Pelajar kita uh, Umur berapa Tahap berapa Aras berapa ya. Kalau sekolah rendah Saya rasa Kalau video selepas 15 minit itu Orang dah Barangkali Dah menurun dah Dia punya Apa tu Apa tu nak tengok Nak tengok video kita Tahap dia punya perhatian dia tu ya yeah? <coughs> Baik, uh, slide seterusnya. <coughs> uh, ini writing script ya. Okey, uh, kita tengok bagaimana ini saya bagi contoh uh, script uh, sebagai contoh bagaimana kita ini script mudah lah. Okey, uh, next uh, apa tu? L kita tengok script yang ini slide tu ya. Okey. Untuk menjadi penulis skrip, saya ini perkara yang mesti ada dalam uh, kepala penulis skrip dalam kepala ini. Skrip writer ni dia juga seorang yang visualizer dan juga dia pandai memilih kata-kata yang cantik. Bila dia menulis itu, dia sudah tergambar dah dalam dalam kepala dia. Bila dia menulis, uh, kata, saya bagi contoh. Uh, katalah Kuala Lumpur ibu negara Malaysia. agak-agaknya kita letak gambar apa kalau kita buat vo ya lepas tu dia juga kata-kata tu bila kita mengajar tidak sama dengan bahasa kita bercakap depan kamera kan sebagai saya saya lalu saya, saya, saya contoh ya saya bagi contoh kalau kita masuk kelas adakah kita bercakap baiklah murid-murid hari ini saya akan membincangkan nampak tak nada suara itu suara TV jadi tak sesuai dalam kelas dia mesti ada satu latihan eh dia ada satu latihan dan perkara-perkara ini kita akan bincang dalam bengkel-bengkel kita seterusnya iaitu bagaimana kita nak uh, menggunakan intonasi. Saya selalu uh, buat uh, kalau kata-kata uh, ya, umpama saya buat bahasa begini, uh, sila masuk, masuklah kita kata. Eh? Antara sila masuk dengan masuklah. Ha. Masuk, masuk, masuk. Ha. Semua itu memberi uh, gambaran yang berbeza-beza. Perkataan sama tetapi dia... Bagaimana intonasi kita itu juga satu satu perbincangan yang menarik. Bagaimana kita nak ini? Kalau tuan-tuan tengok pembaca berita macam-macam cara. Pembaca berita TV, eh? kita tengok di stesen-stesen TV ya. TV A macam ni, TV B macam ni. Cara baca dia muka dia, memek muka dia, ekspresi muka dia. Itu bagaimana dia mengintonasikan satu-satu sebutan itu untuk menarik audience. Okay ai ha, itu dari segi perkataan. Jadi kita sebagai penyampai ni, kita nak menggunakan bahasa itu supaya nak kita nak menarik orang mendengar apa yang kita bagi tahu. Begitu juga kalau kita nak buat dokumentari ataupun bila ya, kita buat skrip itu, misi kita gambar apa ataupun uh, yang kita nak gambarkan itu ialah uh, insert apa kita nak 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 masukkan eh. Baik, seterusnya ya. Uh, seterusnya, slide seterusnya. Uh, baik treatment okey baik uh, ini kalau sebelum kita buat skrip selalunya kita ada treatment lah. treatment ini ialah uh, apa yang kita fikirkan dia okay, apa yang kita fikirkan kalau kita buat tu macam mana dalam skrip ah ha, itu treatment dia dia ya, ringkasan kita contoh saya bagi uh, saya nak buat satu rancangan uh, tentang seorang pejuang pada masa Jepun okey Uh, pejuang ini berada di sebuah kampung di pendalaman dan mereka dia ni dalam hidup dalam keadaan susah. Jadi uh, saya akan interview dia dan dia akan menceritakan. Uh, kita dah nampak ada treatment dia kan? Kita dah nampak treatment oh cerita ini mengisahkan seorang pejuang masa peperangan Jepun dulu dia ada di kampung hidup dalam keadaan susah. Dia akan ceritakan bagaimana dia berjuang. Uh, kita itu treatment dia. Okey, uh, treatment dia. Uh, jadi uh, kita akan ceritalah a uh, secara ringkas kita bermula dengan bermula dengan suara orang ini bercerita tengok dia sedang berjalan di tepi sungai dan dia akan bercerita air itu. tu dia nampak dah itu dah jadi storyline dah treatment tadi ialah dia bukan treatment ni bukan sinopsis dia kalau kita bercerita agak-agak bagaimana bila kita lihat di dalam screen TV nanti okey baik next uh, slide kita kita tengok ini dia jadi uh, bila kita menulis sesuatu treatment itu kita perlu buat sedikit research lah. Yeah, kita buat sedikit research. Uh, research ni sangat memainkan peranan yang penting ya, yeah, iaitu kalau kita menulis itu uh, dalam skrip ni uh, adakah dia terjelma dalam skrip kita yeah. Dan siapa kalau kita buat dokumentari, siapa yang kita nak interview? Uh, lepas itu lokasi di mana? Lepas tu apa yang kita nak ambil gambar tu, kita nak apa yang kita nak shoot, apa yang kita nak uh, nak insert semasa dia bercakap itu. Ha, jadi perkara ini perlu ada dalam uh, treatment kita ya. Baik seterusnya uh, L uh, Okay nak menulis treatment tadi okey idea ini mean. Saya selalu bertanya ini satu perbincangan eh, untuk guru-guru bagaimana cara kita nak mendapatkan idea itu uh, sama ada cara membaca uh, uh, sama ada kita nak melihat video-video yang ada di pasaran kita nak buat perbincangan okay kita nak buat macam mana uh, itu itu cara kita nak mencari idea eh berbagai kaedah eh uh, ada ataupun kita nak melihat video-video yang dah ada yang bagus-bagus kita nak bandingkan. Uh, jadi itu kena ada tim tu ya yang saya selalu cakap uh, ada, ada pasukan kerja. Target audience kita siapa? Kalau kita buat video ni untuk siapa? Ah ha, ni dalam treatment kita ni penting. Perkara ni perlu dimasukkanlah. Siapa? Guru ke, murid ke atau masyarakat ke? Uh, uh, dan uh, cara style uh, produk produksi yang kita nak buat tu macam mana tadi saya sebut dah tadi kita nak buat pelbagai uh, banyak kamera ke digunakan atau kita nak buat satu kamera saja ke okey dan tu dari segi uh, bagaimana kreativiti disulam ha uh, ini saya selalu sebut ya yeah. bagaimana kreativiti disulam dalam rancangan kita a uh, kreativiti ni uh, hmm. sesuatu yang sangat subjektif ya yeah. kadang-kadang kita tengok eh yeah. Antara kreativiti, orang tu dia bercakap pasal uh, pasal padi contoh kan dia sama ada dia nak bercakap di kilang padi di sawah padi ataupun dia nak bercakap uh, di depan uh, orang jual beras untuk yeah. uh, apa yang kreatif uh, dia nak bercakap pasal padi ni, pasal pasal padi dia nak bercakap di mana uh, itu antara uh, bagaimana kita nak mas nak sulam unsur-unsur uh, kreativiti, dia boleh bercakap di mana saja tentang padi tapi kreativitinya dia nak bercakap di sawah padi dia nak bercakap di uh, kilang padi atau dia nak bercakap di mana, uh, jadi kita tengok kesesuaian itu di mana okay dan uh, dari segi structure, dari segi isi kandungan, bagaimana isi dipaparkan eh? uh, isi dipaparkan uh, berapa, uh, bajet kita berapa banyak, uh, ini penting lah kan berapa banyak bajet kita dan Uh, siapa eh siapa yang siapa ni maksudnya ada orang bagi bajet dah untuk kita uh, buat rancangan ini ya. Yeah? Ya. Yeah. Okay, uh, itu bagaimana kita nak menulis treatment dan seterusnya ya yeah? kita tengok slide seterusnya sebab uh, masa kita dah banyak saya uh, tinggal tak berapa banyak lagi ya. Yeah? Uh, saya uh, sepanjang ni kita akan ada sesi bersoal jawab Okay, idea ya. Yeah? Uh, ini sangat penting. Kita nak buat skrip, kalau tak ada idea, 10 hari pun skrip tak jadi. Kita kena ada idea, baru kita boleh menulis skrip. Kenapa idea ni? Saya banyak sangat cakap pasal idea. Bagaimana eh? ya? Okay. Uh, ada, kalau kita ada idea, adakah idea kita itu uh, boleh menghiburkan orang? Uh, menghibur ni bukanlah maksudnya orang tu ketawa. Tapi orang boleh menaruh minat kepada kita. Kita idea yang kita cerita katalah saya ambil contoh kita cerita pasal kimia ke pasal sains ke pasal uh, apa saja tapi idea kita yang kita tulis dalam skrip tu adakah dia memberi makna kepada orang kan katalah kita sebagai guru kita nak buat satu video tentang uji kaji di Makmah adakah pelajar akan beri, uh, memberi perhatian dia kata ih bagus dia boleh faham ah itu maksudnya dia dah di uh, entertain lah. ya yeah, dia dah ada bukankah maksud entertain untuk Oh tengok video kita orang ketawa tidak semestinya begitu, ya, okey. Yang kedua, adakah uh, dia memberi maklumat yang jelas? Eh? Maklumat yang jelas kepada pelajar dalam skrin kita tu bila kita baca satu ayat. Lepas tu, kalau tuan-tuan tengok di skrin, tuan-tuan ada uh, hints for, uh, for thinking or good ideas ya. Eh? Kita kadang-kadang banyak perkara kita nak sampaikan. Kadang-kadang eh? kita banyak sangat kita nak. Sampaikan dalam skrip kita Adakah Cara itu cara yang betul Ya ha, Sebab tak semua Tak semua idea kita tu Boleh dimasukkan dalam satu video Mungkin kita akan buat uh, Kita video kita sepatut Dalam satu jadi dua Sebab kita tidak boleh masuk segala-galanya Idea kita dalam satu video ha, Jadi dia Jadi orang tak tahu Orang tak faham Katalah kita nak cerita tentang pendudukan Jepun, sekali kita cerita sebab pendudukan Jepun, sekali kita cerita pula kesan pendudukan Jepun, sekali pula kita cerita peristiwa pendudukan. Jadi, yang mana satu kita nak ni? Mungkin video yang pertama sebab-sebab mungkin sejarah peperangan dunia dulu. Okey, pada waktu itu. Yang kedua, mungkin kita boleh cerita sebab-sebab pendudukan Jepun satu video. Lepas tu peristiwa pendudukan Jepun satu video dan juga kesan pendudukan Jepun satu video. Tapi kalau kita nak buat dalam masa 20 minit sebagai contoh, nak cerita pendudukan Jepun, perisiwa pendudukan Jepun, nak interview orang lagi, dia jadi terlalu padat. Jadi bila terlalu padatnya video kita tu jadi macam dah tidak menarik lah. Eh? Tidak menarik. Jadi kali ini kita kena fikirkan untuk kita memilih uh, apa fakta-fakta yang uh, penting itu ya. Eh? Uh, maksudnya fakta-fakta ni dia ada dua. Kadang-kadang kita ambil sesuatu fakta tu, Mungkin betul, tapi tidak tepat. Uh, eh? uh, mungkin fakta itu betul, tapi tak tepat dia letak di sini di dia, dia, dia video ini. Uh, fakta itu tidak salah, tapi uh, letak di sini dia tidak tepat. Uh, macam itulah. Eh? Macam keputusan kita, keputusan kita itu betul, tapi tidak tepat. Uh, antara keputusan betul dan tepat itulah uh, yang menjadi satu isu dalam uh, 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 pemikiran uh, seorang penerbit filem. Eh? Mana-mana penerbit filem dia akan keputusan dia, dia ambil shot ini betul ke tak betul. Mungkin betul tapi tidak tepat. Ha, jadi itu antara uh, perkara yang selalu uh, orang kata menjadi krisis. <laughs> Wah, kalau saya sebut krisis, seorang penerbit itu dia nak ambil ke tidak, nak ambil ke tidak. Macam tu, ya? Lepas itu uh, program kita ni ialah, katalah kita buat video. Adakah kita yakin uh, program kita ni betul-betul kuat? Maknanya bagus. Uh, ya yeah? lepas itu satu lagi saya selalu kata ya uh, kita kena bagi peluang kepada diri kita lah, eh, mungkin uh, untuk uh, ambil sesuatu perkara itu yang kita rasa point of view kita penting contohnya kan, kalau kita kita cerita tentang uh, tentang pokok durian, okay kita buat satu video tentang pokok durian dan pokok, perbandingan pokok durian dan pokok rambutan video itu kita nak tunjuk kepada pelajar-pelajar atau murid-murid kita di kampung yang rumah dia dikelilingi oleh pokok durian dan pokok rambutan adakah itu uh, uh, tepat yang mana sesuai audience kita ataupun kita buat satu video yang pokok durian tadi itu kita tunjuk kepada murid kita di bandar yang tak pernah tengok pokok durian dan pokok rambutan ha, jadi mana yang uh, audience mana yang rasa pilihan itu saya kata cikgu-cikgu kena buat video sebab keperluan murid-murid ni berbeza murid-murid ya? Kadang-kadang murid di pedalaman video yang Ini sesuai yang mereka Yang interest mereka nak lihat Kalau video macam ni mereka kata tak payahlah Sebab hari-hari pun dia tengok pokok pokok durian Dan pokok rambutan Begitulah ha, Dan uh, kita kena ada idea file lah. Yang tiga ni ialah idea file ni ialah uh, Semasa kita research itu Kita kena buat catatan uh, Kita kena cat, uh, buat catatan Supaya kita tengok balik Yang manakah konsep yang manakah fakta yang mana yang kah uh, yang untuk kita uh, masukkan dalam dalam skrip kita ini ya. Baik, uh, seterusnya uh, slide seterusnya ya. Uh, okay Research. Ha ah, ini cikgu ya. Saya rasa guru tidak boleh lagi daripada perkara inilah. Kita kena banyak uh, dalam kita buat skrip ini Uh, dalam uh, skrip ni kita kena fikirkan uh, visual dan juga bagaimana kita nak menghubungkan visual pertama dengan visual kedua dengan visual ketiga. Okey yang saya kata tadi bagaimana setiap sekuen uh, tu kita nak sambung itu uh, untuk uh, kita nak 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 memberi impact kepada uh, penonton kita eh Uh, kalau kita mungkin video kita itu tak nak beri kesan kepada uh, pelajar ya yeah? Lepas tu uh, seterusnya kita kena tengoklah uh, juga kita kena Adakah kita uh, perlu masa uh, yang mencukupi untuk memilih uh, setiap idea itu Untuk dimasukkan dalam program kita okay? uh, Yang ketiga kenapa saya buat warna hijau je, cikgu ya yeah? Be open to new ideas. Maksudnya, seorang penerbit ataupun dia tidak boleh sombong. Eh, kita tidak boleh sombong. Kita menghasilkan video, kita tidak boleh sombong. Kerana kadang-kadang uh, kita rasa idea kita sangat bagus. Tapi dia tidak bagus pada orang lain kan. Uh, kita kena banyak berbincang ini. Dan input daripada rakan-rakan kita itu kadang-kadang banyak memberi banyak memberi apa tu idea kepada kita. Jadi kita kena banyak berbincang untuk menghasilkan video. Ini kita kena tengok pelajar kita kan. Kita tengok sekolah kita lokasi mana. Kadang-kadang kita buat video sains contoh ya. Saya selalu nampak perkara ini video sains pelajar kita pelajar yang uh, mungkin uh, susah dia nak dapat konsep. Jadi video yang macam mana yang boleh kita membantu, membantu mereka dan berbeza dengan video yang kita buat untuk kepada pelajar-pelajar yang mungkin mereka uh, sudah uh, apa tu yang agak pandai video yang budak pandai dengan uh, budak so, uh, pelajar kita ni dia tidak dia tidak bodoh dia tidak cuma dia lambat nak dapat sesuatu konsep itu. So video yang macam mana yang boleh membantu mereka. Ha, kalau budak kumpulan A contoh. So video macam mana yang ha, jadi kumpulan sasa itu patut juga kita ambil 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 kira ya ambil kira. Baik, uh, yang keempat ini ya kalau kita tengok uh, kalau kita buat video, cikgu bayangkan cikgu tengok satu video macam tanpa muzik. Rasa terhibur tak? Kan? Tak ada kan? Kadang-kadang muzik tu main bukan katalah uh, filem-filem Piramli bagi contoh, uh, selalu orang tengok filem Piramli kan. Muzik dia tu macam-macam. Kan? Ting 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 ah kan macam-macam muzik dia gunakan. Jadi muzik itu menghidupkan uh, sesebuah video itu eh. Dia macam Perisa eh, ya, muzik ni semacam perisa. Kalau dia ada, dia sedap. Kalau dia tak ada, dia rasa macam tawar eh. Ya. Ha, itu peranan, peranan muzik dalam video ini. Itu kita akan bincang lebih lanjut dalam penggunaan muzik dalam video nanti dalam uh, pada 6 hari bulan nanti ya. Uh, seterusnya ialah kadang-kadang uh, kita banyak dapat idea jadi kita sepatutnya kita rekod lah eh kita rekod perbincangan kita dan sebagainya untuk kita uh, cari idea-idea yang terbaik ya seterusnya uh, ini penting sebagai nota kita untuk buat video ya baik ini Ricky ni okey Ricky kita tengok Ricky tadi uh, kita tengok Ricky yang penting tadi ya kenapa kita perlu Ricky ya uh, so dia ada lebih kurang dalam sembilan uh, uh, lah, sembilan okay. uh, uh, perkara yang kita nak ambil kira di sini kalau kita nak buat penggambaran di situ, tempat tu kita nak tengok Kita pergi ke satu lokasi itu, kita patut bercakap katalah kita nak buat penggambaran tentang uh, tanah runtuh contoh ataupun tentang sungai Kalau dalam dalam geografi kan kita nak ambil gambar sungai jadi kita kena tengok bercakap dengan orang di tempat yang tinggal di situ kita tengok uh, matahari kalau kita datang uh, waktu pagi tapi matahari uh, keluar daripada belah sana. Contoh, kita berada di sini. Uh, dah gambar tak cantik kan? Kita tengok uh, kedudukan matahari itu. Jadi kita, dengan kedudukan matahari datang dari mana, arah mana, jadi membolehkan kita buat keputusan kita nak ambil kawasan itu pada waktu bila. Kerana-kerana eh, matahari memainkan peranan lah kalau outdoor shooting. Jadi begitu juga uh, kita kena bercakap dengan orang kalau kita tak bercakap dengan orang tempat itu, tanya orang selamat ke tidak tempat itu dan sebagainya kadang-kadang ya. kita pergi dari situ banyak ular ke kita tidak tahu kan orang kampung tak pergi ke situ ha. lepas tu kita kena tengoklah lah uh, uh, apa, sekuen, perkara-perkara uh, yang membolehkan angle uh, yang kita nak ambil, kita kena kaji tempat kita pergi dari situ yang selanjutnya kita tengok juga uh, kalau kita pergi ke sungai tadi, contohlah kita geriki tepi sungai tadi, kita kena tengok uh, kita nak ambil angle mana, shot yang mana yang cantik. Dari atas bukit ke, atau guna drone ke, atau kita nak ambil dari atas bangunan ke. Uh, jadi, perkara-perkara ni penting. Ya. Begitu juga kita akan tengok uh, kalau kita nak buat penggambaran yang lama di situ, kita kena tengok uh, punca elektriknya sebab kita bateri kita perlu di-charge dan sebagainya ya. Lepas tu kita tengok pula uh, ada suasana bising tak di situ. Uh, mungkin ada construction di situ. So orang sedang uh, yang saya sebut tadi awal tadi orang korek sungai contoh kan. Ada kena cari tempat lain pula ya. Dan begitulah uh, kita kena uh, selalu menyemak tentang kebenaran untuk kita buat penggambaran itu okay? uh, mungkin tempat itu uh, katalah uh, makcik Kiah kat situ contoh Tadi uh, nak nak ambil daripada rumah dia kena bayar sikit dia kata sebab uh, kena bayarlah RM10. Ah uh, kita berapa-berapa bijangan macam tu ya ataupun satu rumah pusaka tak boleh ambil gambar kena ambil kena kena bayar sikit ya lepas tu kita kena ada kontak lah ya ada hubungan dengan orang kampung semua sekali ni adalah perkara-perkara yang uh, penting ya yang kita nak kena buat ya uh, Di situ kita banyaklah uh, tempat letak kereta iaitu ada je kedai makan ke tidak di situ uh, kalau kita nak pergi ke seberang sana, seberang sini, perlu ada walkie-talkie. Ini kalau di BSTP kami memikirkan itulah. Mungkin cikgu tidaklah sedetail ini lah. Mungkin tidak sedetail ini. Tapi perkara-perkara ini kita ambil kira untuk keselamatan uh, kita dan bagaimana kita nak ke tempat itu. Ya, pun satu perkara lah. Baik, uh, kita tengok slide seterusnya. Kita laju sikit. Uh, tak apa, yang ini kita laju sikit. Uh, selalu uh, saya berkata ya, skrip kita ni, kita kena gunalah uh, ayat kita tu seringkas mungkin yang boleh difahami. Sebab tujuan kita buat video ini kita nak suruh orang faham, bukan kita faham. Eh. Kita buat video, kita nak suruh orang faham. Bila pelajar kita dengar, bahasa kita, oh cepat faham. Jadi gunalah. Dan buatlah semudah mungkin rang, uh, rangkai kata-rangkai kata, perkataan-perkataan yang kita gunakan, tu kita kena pilih ya perkataan-perkataan yang kita guna itu uh, se, uh, apa tu semudah mungkin perkataan yang kita guna sama ada perkataan kita ini untuk guna sekolah rendah sekolah rendah sekolah menengah dan begitulah seterusnya baik kita tengok uh, slide seterusnya el ya yeah? kita tengok slide seterusnya uh, okay okey uh, ini sudah saya sebut tadi uh, slide seterusnya okey okey ini cara kita Katalah kita dah buat skrip Dah siap dah skrip kita Ya dah siap dah skrip kita Cuba kita baca uh, Dan kita tanya diri kita sendirilah Ya yeah. uh, Senang tak kita baca Atau uh, jelas tak Ataupun kita baca kepada kawan kita Kita baca satu ayat yang kita buat Kita lah Malaysia Begini Kata begini Kawan kita pun tengok je kita Tak faham dia kata Maknanya ayat kita tidak faham jadi kita kena uh, kita kita cuba latih kita buat begini ayat kita tu kita kena check bila kita baca macam ni uh, kawan kita faham tak kalau kawan pun kita pun tak faham sudah tentulah murid kita pun tidak faham nah jadi itulah ini antara teknik-teknik yang kita semasa kita menulis skrip ni ya okey next slide uh, eh next slide okey uh, seterusnya kita tengok uh, slide terus okey jadi uh, inilah ini saya pergi uh, ringkas di sini jadi kalau kita sebelum kita menulis skrip itu kita kena consider lah ya iaitu target audience kita learning context kita ya uh, dan juga objektif pembelajaran kita apa yang kita nak masukkan ini saya dah jelaskan tadi ini just uh, ini ni sekadar kita dah buat ulang kajilah apa yang saya bagi tahu dan uh, Insyaallah uh, seterusnya uh, seterusnya before akhir okay, uh, slide seterusnya L ya, yeah? okay baik kita tengok yang ini kalau kita nak buat uh, script uh, pendidikan untuk TV pendidikan kita kena tengok inilah ada ada hook dia uh, ada ada dia punya signpo ada texture kita ada konklusi. Yang ini saya akan bincang, a uh, slide ini saya akan bijak semasa kita menulis skrip nanti. Hari ini kita pergi laju sikit sebab apa uh, ni kita ada soal jawab ya, soal jawab. Uh, yang ini kita akan bincang dalam bengkel yang akan datang ya. Okey. Yang ini adalah antara format-format Uh, video untuk pendidikan eh seperti kalau dokumentari, drama eh macam komsas contoh kan. Eh. Ah uh, cikgu-cikgu boleh fikirkan mungkin kat sekolah cikgu ada tim yang kita boleh buat visual, budak berlakon dalam drama, eh ada majalah, ya, eh. forum, game show. Game show ni budak sekolah rendah mungkin suka eh bagaimana kita tunjuk cara berlari macam mana. Ya. Eh. Dan berita eh. Ini ah uh, yang ni kita akan ada satu bengkel khas juga ya, eh, cikgu-cikgu bagaimana nak buat dia commentary macam mana dan seterusnya ya ah ha, ini contohlah ya contoh penulisan skrip yang mudah ya uh, yang mudah eh uh, ucapannya dia ada tiga ruangan di situ uh, tiga ruangan di situ ah uh, iaitu satu ruangan video satu bilangan uh, narration dan satu untuk sound effect uh, contohnya ah uh, nombor satu tu ialah bilangan scene selalunya eh? nombor dua scene kedua tiga scene Okay next slide uh, supaya lebih lebih jelas ya eh? uh, lebih jelas Saya Sebagai contoh yang ini ya. Eh? Kalau yang ini kita tengok uh, cat, katalah contoh saya bagi contoh uh, scene kedua ialah kita ambil gambar menara KLCC contoh. Audio kita Kuala Lumpur, ibu negara Malaysia. Apa ada muzik dan sebagainya kan. Uh, saya letak itu. Jadi maknanya kalau cikgu nak bab uh, video cikgu nak fikirkan. Di, bila cikgu bercakap Kuala Lumpur ibu negara Malaysia tu Agak-agak, uh, apakah visual yang kita nak masukkan di sebelah video itu, video, di sebelah kolom uh, video itu, ruangan video itu, gambar yang kita nak masukkan. Dan di sini apa yang kita nak bagi tahu? Ini yang kita dengar, ini yang kita lihat. Ya. Video itu apa yang kita lihat di skrin, uh, audio itu apa yang kita dengar di telinga. Okay, sound effect tu apa yang boleh uh, menjadikan rancangan itu kita itu lebih uh, menarik. Okay. Baik, uh, tak apa. Ini uh, tentang skrip, kita akan satu ada bengkel khas pula nanti. Hari ini ni adalah bengkel kita bagaimana untuk cikgu ni. Uh, cikgu apa, dapat gambaran awal ya. Baik, kita tengok di sini commentary kita ya. Selalunya, satu, satu minit di televisyen, kadang-kadang kita boleh, ayat kita 120 patah perkataan. Dalam kertas A4, double spacing, kalau font area 12 point, dia akan jadi satu minit. Cikgu boleh cuba ya eh? Cikgu boleh cuba di rumah Betul-betul satu minit Maknanya kalau kita nak Bercakap selama dua puluh minit Maknanya dua puluh Kertas A4 Double spacing nah, Itu kalau suara latar lah. Mungkin kalau suara ni uh, Kita mengajaran Dia akan uh, berbeza pula Selepas itu Okey kita tengok uh, slide seterusnya uh, Okey kita tengok semua ini Okey Baik kita sebagai penulisri kita kena tahu kelemahan kita, ya yeah? kita kena tahu kelemahan kita uh, di mana yang tak ni dan kita juga kena uh, tengok ya yeah? kerja apa yang kita buat itu uh, Orang dah buat dah kerja itu, ya yeah? dan kita tengok juga skri kita ini kadang-kadang di mana kelemahan skri itu yang tempat yang ayat agak panjang berjele-jele. Uh, dan selalu saya kata kadang-kadang kita buat skrip ni kita selepas kita buat kita biarkan 2 3 hari lepas tu kita baca balik oh, baru kita sedar oh ini sepatutnya uh, mana kita tahu kelemahan kita ya yeah? baiklah slide seterusnya ya yeah? slide seterusnya okey silakan uh, kalau ada apa-apa pertanyaan ya yeah? Uh, Aida, uh, kalau kita boleh tengok. Uh, Cikgu Aida. Ya yeah, uh, saya Cikgu Azmi. Uh, yeah. Memang ada terlalu banyak sebenarnya persoalan yang ditanya oleh rakan-rakan kita yang sedang mengikuti secara uh, live dan uh, okay. saya dapat kocoklah beberapa soalan antara yang ada ni, tadi Cikgu Azmi ada menyebut tentang 30 step untuk kita buat rakaman dan sebagainya okay. from ini sampai lah yang last tu, uh, yang ke-30 tu Adakah video PDP yang dilaksanakan yang ni persoalan daripada Hanif bin Adam eh. Uh, hmm. Adakah video PDP yang dilaksanakan boleh tak kita skip langkah-langkah yang banyak tu? Kalau ah, kata betul. 20 kita ambil 20 je, maklumlah kadang-kadang kita berada di pedalaman ataupun kita <laughs> Uh, tak ada kelengkapan tertentu dan sebagainya Boleh tak kita skip yeah. itu? Okay uh, itu kita akan bincang dalam Kreativiti kita nanti Saya cuma sebut langkah-langkah itu Apa uh, mungkin cikgu siap faham eh. uh, Yang saya sebut langkah satu itu, Langkah sepatutnya ada Pada seorang penerbit Tapi kadang-kadang kita Break the rule kita panggil Dalam istilah uh, penerbitan video ni Ada break the rule Ada step tu kita tinggalkan Sebab itu, itu kita dah tahu dah Kadang-kadang step itu ialah berjarang seiring Okay, uh, ini kita ini kita bercakap untuk menghasilkan video yang berkualiti. Jadi uh, kalau sebagai seorang guru kita akan bercakap besok kita akan sebab itu kita ada sesi kedua nanti pengalaman uh, Cikgu Tiu itu kita bagaimana mereka meringkaskan uh, apa langkah-langkah yang saya sebutkan tadi ya eh? langkah-langkah langkah-langkah yang sebutkan tadi itu ialah langkah-langkah yang uh, selalunya professional producer lah ya eh? uh, producer penerbit-penerbit eh? macam kami kalau di nah di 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 BSTP ini itulah antara langkah-langkah yang kita kena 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 ikut eh kita kena ikut sebab kita banyak uh, uh, prosedur SOP dan sebagainya tapi kalau sekadar cikgu nak buat video cikgu boleh langkau je kan cikgu boleh langkau je uh, langkah-langkah tu tadi kalau eh tak payahlah tak payahlah nak buat catatan dah tahu dah tak payahlah buat catatan kan tapi itu adalah uh, uh, orang kata norm seorang penerbit Hanya itulah yang bermain di fikiran mereka. Itu saya tak bagi detail lagi tu. Ya, eh, dia ada detail lagi. Kalau kita cakap skrip tu macam-macam skrip pula nanti ya. Eh. Ha, jadi kita buat satu persatu. Yang penting selepas ini saya harap cikgu-cikgu dapat menghasilkan uh, video. Kalaupun uh, tidak uh, mencapai, ya mudah kali peringkat pertama ni uh, tidaklah mencapai tahap melepasi Q. Tak apa. Teruskan dan daripada situ kita tahu dan kita sentiasa meng apa tu mempertingkatkan ilmu kita untuk menghasilkan video yang baik. Baik, di sini apa pandangan cikgu mengenai larangan mengambil gambar-gambar atau video semasa guru mengajar sedangkan tujuan itu adalah untuk penyelidikan dan simpanan digital. Okey, uh, guru-guru mengajar ni siapa yang mengambilnya? ya ha, yeah, itu satu persoalan siapa mengambilnya. Jadi kita kena tahu do and don lah. Kalau kata kita nak buat ambil gambar, gambar cikgu mengajar ni apa tujuan dia? Apa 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 tujuan dia kan kalau tujuan itu untuk buat satu perbincangan saya tapi uh, kita ini ada satu perbincangan lah ya uh, larangan mengambil view semasa guru mengajar itu itu kita kena berbincanglah dengan guru itu kan ya tujuan kita bincang ini ialah katalah cikgu tu yang bagus kalau dia benarkan jangan tidak ada tidak ada masalah lah sebab kita nak kita nak ikut kaedah pengajaran dia itu contohnya saya ambil cikgu Rumi kan cikgu Rumi rekod ya dia rakam pengajaran dia Cikgu Rumi dah dia ada 4,000 video dia telah rakam pengajaran dia. Tidak ada satu masalah. Malah perbincangan saya dengan dia ramai ibu bapa yang puji kanan apa. Dia tengok video Cikgu Rumi lepas tu dia ajar pula anak dia. Jadi saya rasa ini sesuatu yang yang menariklah. Okay. Jadi tetap larangan itu itu ada perbincangan lainlah. Dia larang tu sebab apa kan? Okay. Mungkin ada sebab-sebab yang lainlah. Eh Okay. Uh, seterusnya uh, ada lagi uh, perbincangan? Okey, uh, Cikgu Azmi, ada rakan kita bertanya boleh tak nanti uh, sharekan macam mana nak buat uh, video yang agak mudah uh, sepanjang PKP ni. Mungkin di, uh, cikgu kita nak guna untuk PDP bersama anak murid lah. Mungkin okay. saya rasa ini boleh dikongsikan dengan cikgu L kita pada hari esok eh cikgu. Ya yeah. uh, betul. Dan cikgu. Uh, Romi kalau tak silap saya untuk esok. Nanti kita okay. Okey eh saya rasa L ada jawapan. Memang kita dah rancang. Besok kita akan tunjukkan bagaimana mudahnya cikgu-cikgu tube ni membuat video. Dia kat rumah dia ada jadi studio. Uh, ada yang dapur jadi studio, ada ruang tamu jadi studio ya. Yeah? Uh, tapi menarik untuk di kita kongsi bersama. Okey L boleh bagi bagi pandangan sikit apa yang berlaku kepada rakan-rakan kita yang menghasilkan video semasa PKP ni? Okay. Uh, terima kasih uh, Cik Azmi eh. Okay, uh, Cik Aida. Baik, uh, jika persoalan tadi ditanyakan uh, macam mana nak menghasilkan video sebenarnya, uh, kalau esok kita akan uh, ceritakan lebih detail. Tapi saya bagikan konsep lah. Kalau uh, cikgu-cikgu uh, sedia maklum bahawa dalam tim cikgu tiup, mereka dah kongsikan beberapa tips dan trik macam mana nak menghasilkan video dengan mudah. Even cikgu menggunakan handset sendiri pun. Okey, uh, sahabat kita saya maklumkan contohnya Cikgu Helmi menggunakan smartphone dia sendiri sudah dapat menghasilkan video yang uh, difahamkan uh, melepasi uh, siaran TV. Okey, uh, jadi dengan dengan teknologi yang Cikgu ada sekarang dengan smartphone yang, Cikgu ada sebenarnya sudah memadai ada yang edit dengan smartphone sendiri uh, itu Cikgu perlukan uh, kemahiranlah dari segi teknik editing dan sebagainya tapi pun begitu Uh, apa yang uh, encik azmi tadi nyatakan dalam 30 perkara tu kalau cikgu ambil perhatian dan kita uh, take note benda tu kita kaji balik dan kita follow dia punya step dia insyaallah dia boleh membantu cikgu dari segi editing video yang itu part technical part yang lain esok kita akan story kan so <laughs> jangan lupa saksikan bersama kita esok ya yeah, ya yeah, ya yeah. uh, terima kasih el uh, cikgu aida saya rasa yeah. kalau tiga siri selama 2 jam selalu kami buat bengkel seminggu ya yeah. Kalau cikgu tiup, kami buat bengkel tahun lepas daripada pagi uh, uh, pukul jam kita start uh, 9 pagi uh, 9 malam pun mereka tak nak masuk bilik lagi masih lagi bercakap pasal teknikal eh. ini kan 2 jam ya eh. ini kan 2 jam kita nak nak bercakap segala-galanya saya rasa macam tak mungkin tapi tak apa ini adalah satu ruang awal ya eh. ruang awal perbincangan kita barangkali selepas ini uh, uh, bahagian pendidikan guru boleh boleh jemput kita lagi ya kan? boleh jemput kita lagi ya untuk berkongsi bagaimana kita kita selepas ni kita ambil segmen-segmen uh, pula. Segmen treatment, segmen script, segmen audio, segmen kita buat macam tu ya. Sebab sebab perbincangan yang banyak, gadgetnya banyak di pasaran murah-murah, telefon pintar sekarang pun banyak, murah-murah dan ada yang bagus. Ada yang 4K pun. Ah ini yang menariknya. Betul. Betul. Ah, Betul. jadi itu kita akan bincang dalam segmen-segmen uh, yang seterusnya. Uh, kita ada dua minit lagi untuk bersiaran. Ah uh, dia kata okay. salam okay. yeah. kepada paling okay. besok nak buat video yang berkualiti. Ah ya. ini kita akan jelaskan banyak besok. Senang je tiga benda yang cikgu saya sebut tadi. Kita ada telefon pintar, kita ada apa itu peralatan audio dan kita ada lighting. Kalau tanah lighting, kita buat penggambaran kat luar rumah je. Uh, kan? Jadi, lepas tu kita kena ada accessories dia, kena ada tripod. Accessories dia kena ada tripod. Dan kita kena, kalau yang rajin sikit, dia ada gimbal satu. Dan kalau yang rajin lagi, dia ada yang selfie tu. Apa kita panggil? Yang untuk selfie tu. Stick tu. Monopod. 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 Ha, ada <laughs> monopod. Ha, jadi, itu antara basic ya, cikgu. Ha, lepas nanti... Itu basic tapi kita kena cerita juga bagaimana nak menggunakannya. Macam tripod. Bila kita nak guna dia? Kita uh, monopod tu. Bila kita nak guna dia? Ada tempat-tempat dia. Okay. Okay. Jadi uh, uh, ada lagi kalau ada pertanyaan. Kita ada beberapa slide lagi eh. tapi tak apa. Kita akan kongsikan kemudian lah. Yeah. Ada slide-slide uh, kita tadi yang bertanya tadi ada yang dah mula buat video dan sebagainya cuma dia orang tak ada uh, satu tapak untuk berkongsi dan sebagainya dan uh, ada juga tak tahu video dia hasilkan tu betul-betul kualiti -betul ke boleh ke untuk di uh, kongsikan dengan rakan-rakan mungkin pengalaman-pengalaman daripada cikgu L, cikgu Helmi, cikgu Romi dan sebagainya tu kita boleh kongsikan esok serba sedikit macam mana bermula uh, dengan Uh, awal dan menjadi orang yang dikenali dalam kalangan guru-guru yang menyediakan video. Esok ya eh, uh, Cikgu Azmi? Ya yeah, betul. InsyaAllah besok kita akan terangkan dan uh, sebenarnya kalau dia uh, masuk dalam tim uh, Cikgu Tiw daftar, dia hantar video dan uh, kita sekarang di BSTP kita ada satu tim yeah, untuk menilai video-video Cikgu Tiw ini yang mana yang berkualiti dan kita akan angkat untuk, untuk kita sama ada kita hasilkan semula ataupun kita minta Cikgu tu Uh, upgrade dia punya a uh, technicalnya. Okay, a okay, uh, Cikgu El boleh kongsikan uh, sedikit sikit macam mana untuk cikgu-cikgu kita, rakan-rakan guru kita ni nak join Cikgu Tube tu. Uh, video dah ada nak join Cikgu Tube tu di mana? Macam mana nak right. share bahan tu ya? Okay, So kalau anda saksikan di bawah skrin kita sekarang ni, yang di bawah skrin ni kita dah sharekan dah. Kami dah sharekan uh, macam mana anda nak join grup uh, group telegram. Okay, dia ada group telegram dan tadi saya ada kongsikan juga pautan uh, cikgutube.net. Okay, anda type je cikgutube.net. Uh, cikgu tu dia 2G eh. Uh, 2G ada yang tanya kenapa 2G? Uh, Cik Azmi pun dah bagi tahu sebab uh, uh, sebelum ni Cikgu Romi kata oh sebab ori panjang. Okay. Kemudian sebenarnya ada yang kata Google sebab uh, banyak yang di kalangan kita orang ni kita study melalui Google. Okay, so kenapa uh, cikgu tidak eja dengan betul-betul CIKGU Sebab kita nak satu branding yang lain lah Macam Encik Azmi kata sebelum ni Okay, so di bawah tu ada pautan uh, Anda boleh uh, lihat HTTP, Bitly, uh, Tim Cikgu Tube Di dalam telegram tu kalau saya dapat lihat sekarang uh, Sekejap saya tengok di Cikgu Tube uh, Cikgu Tube Tim Alhamdulillah dah Kita dah ada 4,000 lebih dah Oh, yeah. 4,000 lebih, uh, 4, lebih uh, di kalangan guru-guru kita yang join So dalam situ cikgu boleh uh, dapatkan tips uh, macam mana nak Menghasilkan uh, video yang baik, apakah peralatan Yang terbaik untuk cikgu gunakan hmm. Tapi macam dimaklumkan tadi uh, Jangan lupa uh, untuk esok kita ada satu lagi siaran berkaitan dengan Green screen, uh, pengalaman macam mana cikgu menggunakan green screen Yang kadang-kadang kalau anda lihat uh, Macam di TV, okey sekarang ni sedang siaran Okay, macam mana kami menghasilkannya. So jangan lupa sertai kita uh, siaran kami pada hari esok pada pukul 10 pagi dan dari segi uh, muzik grafik dan gadget pada 6 Mei nanti. Pada waktu yang sama juga insyaAllah InsyaAllah oh, ya Cikgu L nanti kita akan kongsi lebih banyak dan mungkin akan lebih banyaklah persoalan yang akan di ditanya <laughs> oleh rakan-rakan rakan guru kita nanti dan uh, ada juga yang bertanya uh, Cikgu L uh, kalau ya. kita tengok sepanjang Uh, sesi berlangsung cikgu azmi ada berkongsi eh uh, apa uh, slide pembentangan macam mana cikgu-cikgu okay. yang mengikuti ni boleh dapatkan slide pembentangan tersebut okey uh, slide pembentangan tu pertama kita akan share dalam uh, dengan izinnya cikgu ni eh, Cik Nami, eh? Yeah, kita yeah. akan kongsikan dengan cikgu YouTube dan uh, di uh, link uh, saya kongsikan sikit uh, kita punya Ya, saya masuk daripada portal kita eh ya yeah. youtube.net okay, Saya tunjukkan saya share saya punya screen, saya tukar sekejap. Alright. Um, share screen. Okay, loading dia okay. sekarang. Okay, <laughs> okay tak apa dah. Kalau di samping Aa, tu saya... Okay, boleh Okay, okay. Ha, so, uh, saya saya apa tu minta maaf lah kalau hari ni saya tidak dapat nak menunjukkan semua slide kan masa kita ya Cikgu Jegu Aidah. Uh, tapi uh, tak apa perkongsian hari ni adalah perkongsian salam perkenalan bagaimana cik Jegu nak menghasilkan video dan insya-Allah selepas ini kita akan uh, ceritakan lagi lebih uh, lebih mendalam bagi satu-satu aspek ya untuk menghasilkan video ini dan banyak persoalan yang ditanya di sini saya tak sempat nak nak menjawabnya lepas itu uh, insyaallah bagi mana-mana persoalan kita akan cuba jawab besok. <laughs> kita yeah, akan betul. jawab satu eh, sebab banyak eh pertanyaan ini yeah. dan mana-mana yang kita boleh jawab kita akan boleh jawablah okay. betul chimmy sebab banyak pertanyaan uh, teknikal semuanya tadi kalau saya lihat banyak yang teknikal okay. gadget apa yang nak kena beli jadi sebab tu kadang-kadang uh, yeah. kita tidak keluarkan soalan yang macam tu sebab kita simpan <laughs> untuk kita jawab pada sesi yang seterusnya Ya yeah, betul okey betul. Okey dah. Aida saya. So kita serahkan kepada Cikgu Aida dan Cikgu Aida yeah. saya itulah sedikit perkongsian saya pada hari ini dan sekiranya terkasar bahasa kita mohon maaf ya, El dan yeah, kita, betul -betul. tapi satu saja kita mohon Cikgu-cikgu uh, dapat menghasilkan karya-karya. Karena sayang, cikgu banyak ilmu tapi bagaimana kita nak berkongsi ilmu yang ada pada cikgu itu betul tu uh, Cikgu Azmi eh? nampaknya diam tak diam dah 2 jam kita berlangsung dan uh, banyak lagi yang kita nak kongsikan sebenarnya cuma masa betul-betul mencemburui kita pada hari ini, uh, tak apa esok ada lagi yang mana kita akan panggil, uh, kita akan jemput Cikgu L lagi sekali sebenarnya Cikgu L ni peranan besar okay? Allah bukan rupi. hanya uh, uh, mem memberi makluman tadi, dia juga kita boleh katakan sebagai penerbit belakang tabir eh pada hari ini banyak orang bantu dan kita tahu lebih banyak lagi lah berapa besar studio untuk buat uh, studio di rumah apa peralatan canggih ke kena ada kalau saya ada uh, telefon biasa boleh ke tidak uh, yang tu akan dikongsikan uh, esok Tanya, ah, peralatan peralatan tidak. cikgu L uh, tunjuk esok ani uh, ni apa benda ni apa benda ni mungkin ada rakan kita yang tak tahu eh. dan uh, cikgu Azmi kita ada penampilan macam yang dinyatakan tadi dan eh yeah. uh, suka saya maklumkan juga kita dah ber, uh, berbincang sebelum ni pada 6 hari bulan Mei 2020 kita akan tampilkan ada penampilan khas dalam yeah. uh, kalau mereka di industri katanya ada pelakon dan juga ada yeah. komposer, cikgu eh uh, Cik Ya. Yeah. Betul ada kita akan <laughs> kita akan bawa seorang komposer dan seorang pelakon. Kita tengok pelakon yeah. sendiri yang akan berkongsi dengan kita bagaimana dia mereka menghayati skrip itu. Yeah. Uh, Alhamdulillah nanti kita berkongsi mungkin kita boleh uh, dapat uh, live lah daripada uh, pelakon dan juga komposer uh, Apa yang mereka lakukan pengalaman-pengalaman beliau eh. Dan uh, untuk makluman Cikgu Azmi dan juga semua peserta khusus pada pagi ini Ramai yang telah mendaftar khusus kita pada hari ini eh. uh, Dan uh, dalam mengikuti khusus ceramah bayang ini kita berada di tempat masing-masing kita tak tahu di mana rakan-rakan uh, kita berada sebagai peserta khusus kita perlulah mempunyai tanggungjawab profesional ataupun saya boleh katakan sebagai uh, berintegriti yang mana kita daftar di SPLKPM untuk mendapatkan jam berkhusus dan pada masa yang sama kita perlu menonton ilmu yang dikongsikan ini melalui YouTube uh, melalui Cikgu Tube channel eh betul ya eh? Cik, uh, cikgu eh di cikgu uh, di uh, YouTube eh ya, dan uh, nampaknya kita dah berada di hujung sesi terima kasih sekali lagi kepada cikgu Azmi banyak ilmu yang dikongsikan pada hari ini dan uh, saya rasa esok ada lagi Cik Azmi, uh, cikgu Azmi juga akan bersiaran juga lagi sekali pada hari esok dan insyaallah kita akan jumpa lagi pada hari esok jam 10 pagi sama seperti hari ini dan uh, hingga jumpa lagi salam hormat salam uh, perpisahan untuk beberapa jam sebab esok kita nak jumpa lagi. Terima kasih kepada Cik Azmi, BSTP, Cikgu L dan rakan-rakan yang lain serta semua para peserta yang sedang mengikuti kursus kita pada hari ini secara live di tempat masing-masing. Stay home, stay safe. Kita jaga kita. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.